Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim la hawla wa laku wa ta'ila billahi al, al, al azim Assalamualaikum semua pagi-pagi-pagi ha, okay. So, sebenarnya saya ni dilan, ha, diminta untuk menjadi MC ha, pada pukul 8 lebih kurang 8.45 tadilah Okay. ah ha, sebenarnya saya di kedai makan ni tapi tak takpelah kita sahut je cabaran ah uh, speaker kita untuk jadi uh, MC pada malam ni. Ha, okay. ah uh, okay. Malam ni semua semua apa khabar sihat ya? Ha, okay. ah uh, so kita sebelum tu kita buka majlis kita dengan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya okay. tanablu wa iyyatina istaqim siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wa ladhil maghdub <coughs> alaihim wa ladhallin amin okey pada malam ni kita a uh, speaker kita ha uh, speaker kita yang hebat ni nak membentangkan satu tajuk iaitu uh, healing crisis ha uh, yang mana kita tahu kadang setengah orang a uh, tak tahu healing crisis tu yang macam mana kan ha uh, okey nanti kita akan uh, membentangkan dengan lebih detail apa itu healing crisis. Okey, secara ringkasnya healing crisis ni uh, adalah apabila kita makan satu supplement yang baik dan kita akan mendapat uh, kesannya yang macam mana kan? Okey, so speaker kita, speaker hebat kita pada malam ini, uh, semua pun tahu, semua pun kenal iaitu uh, CBM Nurul Baiti. Ah uh, merupakan uh, upline kepada saya sendiri. Ah uh, okey. Uh, Malam ni tajuknya adalah uh, healing crisis. Ah uh, Kak Baiti juga, uh, CBM Baiti juga adalah uh, seorang pakar nutrisi, ah uh, doktor nutrisi kita lah pada malam ni. Ah uh, so maaf lah kalau saya agak macam mengamuk kabut sikit kan. Ah uh, lepas so, tu okey so tanpa membuang masa kita menjemput speaker hebat kita iaitu CBM Nurul Baiti untuk membentangkan tajuk pada malam ini iaitu healing crisis. Okay, dipersilakan. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum Wa alaikum salam. ala alaikum salam. Wa alaikum Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan pagi-pagi pagi. Ah, pagi, pagi. uh, apa khabar semua? Sihat ke? Uh, happy Chinese New Year. <laughs> Berada di mana semua? jalan-jalan ha, uh, apa uh, cari makan ke kan ha sekarang cuti macam semua je semuanya, ramai lah yang orang tak apa berjalan-jalan dengan family semua kan dan Kak Bharati nak ucapkanlah tahniah uh, tahniah kepada Rai uh, yang Raihanah Nurdin yang menyahut cabaran kan uh, actually Kak Bharati ada lama seseorang tapi tak dapat sebab dia kerja kan kita doakanlah seset Seseorang yang kerja itu berhenti kerja waktu cuti-cuti ni orang cuti Dia kerja kan <laughs> subhanallah Jadi Rai pula. Ha, dia bersahut cabaran walaupun tengah dalam family, dengan dalam family makan-makan kat luar pun. Ha, dia sangat cabaran lah. Alhamdulillah terima kasih Rai kerana sangat cabaran. Ha, nak jadi MC kan teman kat Vati lah. Ha, dekat pentas uh, apa. Uh, Akilah uh, untuk uh, uh, kita slot uh, slot nutrisi kita pada hari ini. Dan Kak Bati nak tanya, nak ucapkan tanya kepada 42 orang yang uh, masuk um, apa tu yang akhirnya uh, tercegat lah kan, tercegat dekat, dekat depan pintu skrin uh, apa kita punya slot malam ni uh, sekali dah masuknya apa Kak Wati masuk key innya masuk terus berdua masuk kan Alhamdulillah uh, terima kasih lah kerana uh, sudi melapangkan masa untuk uh, kita untuk ilmu lah ya insyaallah untuk yang untuk uh, apa kita sama-sama belajar uh, apa yang Kak Pati nak sampaikan ya okey so insyaallah tanpa membuang masa lagi uh, Kak Baiti nak teruslah kepada kita punya uh, pengisian malam ni okey uh, inilah dia eh, nampak ke tak eh kat besarkan okey alhamdulillah nampak ke semua boleh respon uh, nampak nampak alhamdulillah <laughs> nampak, nampak. nampak tak nampak, nampak nampak ah, ya. Yeah, okey. Ha ah, siapa yang gelak kakak kakak tu? itulah dia orangnya kan. Okey, terima kasih. Jelas saya suara kat Baiti. Ha ah, untuk pengetahuan kat Baiti ni, ya Allah um, apa hem, uh, laptop ni ada masalah tak boleh dengar suara. Ha ah, muncullah ada handset ni yang menjadi mulut kat Baiti pada hari ini dan laptop ni sebagai mata lah ah, untuk anda melihat ya skrin kat Baiti. Okey, so alright. Ha ah, okey, Ya. Dia lambat sikit nak ke slide seterusnya. Okey ha, okey malam ini kita um, apa nak bercara tentang uh, healing crisis kan, healing crisis uh, seperti yang Rai cerita tadi kan, uh, ramai orang mengalami healing crisis bila kita uh, makan supplement kan, makan supplement, kita menghadapi healing crisis bila kita makan supplement, uh, biasanya setelah uh, seminggu ataupun uh, dua minggu kan kadang-kadang beberapa hari selepas kita pakai supplement kita akan keluar something lah kan kesan-kesan uh, uh, yang kadang-kadang kesan-kesan -kadang, uh, best dan uh, tak kurang juga kesan-kesan yang tak best ya okay, sekejap ya, snap card punya ni dia lambat sikit lah nak keluar So, uh, so hari ni kita nak belajarlah kan uh, apa kesan-kesan yang terjadi tu nak kita nak memahami Uh, apa yang terjadi pada badan kita, pada diri kita sepanjang kita mengamalkan um, apa supplement kita tu kan. Ha, kita nak ketahui lah memahami uh, apa yang terjadi pada tubuh kita bila kita makan tu. Bila makan supplement ya. Okay, kenapa benda ni berlaku dan bila, sampai bila benda ni berlaku, benda, healing crisis ni berlaku. Sekejap, eh. kenapa susah nak ni, nak ke slide seterusnya. Nampak tak? Nampak kan? Sekejap eh. Dia tak boleh nak ni. Tak boleh nak pergi ke slide seterusnya the hang eh hmm sila so um apa apa itu healing crisis uh, atau nama lain nama yang biasa nama dalam, apa nama dalam uh, bahasa Melayu ni krisis pemulihan tapi biasa kita sebut healing crisis ya uh, adakah ia bahaya ataupun tidak bila berlaku ke atas diri kita. Okay. So, kita uh, nak kena tahu ya apa itu healing crisis. Healing crisis itu juga dikenali sebagai krisis penyembuhan. ya. Uh, krisis maksudnya proses uh, penyembuhan yang berlaku ke atas diri kita. Iaitu uh, jangka masa penyesuaian apabila mula menjalani pemulihan secara semula jadi ketika pengambilan suplemen dan badan memerlukan tempoh masa yang tertentu untuk melakukan pemulihan dan pembaikian dalam daripada dalaman. Maksudnya puasa siling krisis ni ataupun krisis penyembuhan ni adalah salah satu jangka masa ataupun tempoh yang mana badan akan melakukan pemulihan secara semenjadi. Dan dia sebenarnya dia bukanlah um, hanya terjadi sekiranya kita makan suplemen tau. Ah ha, sebenarnya sebelum kita makan sapi imun pun badan kita akan melakukan pemulihan itu secara semjadi. Ah ha, contohnya bila kita um, kena hujan contohnya kan, hujan, uh, terdah pada uh, apa panas contohnya, panas patu hujan pula, tiba-tiba kita sesema. Ya sesema. Ah ha, lepas tu kita demam kan. Ha sebenarnya itu juga merupakan healing, healing crisis ataupun kesan penyembuhan yang sedang badan kita lakukan tapi kita tak memahami kita ingat itu um, uh, ialah ya uh, lepas tu kita buat kita pun makan ubat biasanya kan uh, sebenarnya itulah uh, badan kita pun melakukan pemulihan sebenarnya secara semula jadi sebab Allah dah bagi pada pada badan kita sistem imun tau. Uh, Allah dah bekalkan kita sistem imun. So proses uh, imun kita, sistem imun kita itu nak merawat diri kita sendiri, dia ada proses dia. So itu yang namakan healing crisis ya. Ha, uh, itu yang terjadinya tersema ataupun demam. Pasal bila kita demam tu kita akan Uh, rehat kita banyak tidur kan ha proses rehat itulah proses rehab ya proses rehab uh, itulah yang sedang badan kita lakukan untuk penyembuhan ya secara semu jadi cuma bila kita uh, apa nak depends sepenuhnya kepada kita punya um, apa badan untuk penyembuhan dia lama ambil masa lama ha, sebab itulah kita perlu suplemen untuk jadi booster untuk jadi uh, pemangkin ataupun penolonglah untuk mempercepatkan proses penyembuhan secara semulajadi itu berlaku dengan segera ha sebab kalau kita nak mengharapkan tubuh kita yang dah makin menua kan ha, maksudnya organ-organ dalaman kita pun dah tak kuat sel imun kita pun sedikit so makanya proses penyembuhan itu ataupun proses pemulihan itu berlaku lama So lama, demamnya lama kan. Ha, terpaksa ambil ubat sebagainya. Kan. Jadi uh, tapi bila kita makan supplement sebenarnya sebagai penolong lah untuk kita mempercepatkan proses healing tu berlaku, ya. Yeah? Okey. So faham ya? Yeah? <laughs> Okey setakat ni. Okey. So apa yang berlaku ketika healing crisis? Ha, ya yeah, apa yang berlaku ketika healing crisis? Okay, eh, cepat ke kat Baiti ni? <laughs> cakap takut cakap seorang-seorang cepat berbenar ya. Yeah? Okey. So Alright. So, apa yang berlaku? Berlaku pembongkaran dan penyekiran toksin yang telah terkumpul di dalam badan sepanjang hidup kita. Maksudnya, bila healing krisis itu berlaku, kan, antara proses yang berlaku ialah pembongkaran dan penyekiran toksin. Lah. Itu yang kita nampak bila kita makan suplemen, contohnya aloe vera gel, kita jadi... Uh, apa berak-berak kan ha membuang air besar lah dengan banyaknya dengan ataupun lebih kerap kan ha ataupun kita kencing lebih kerap ha, ataupun kita jadi berpeluh-peluh ha, itu maksudnya proses pembongkaran dan penyingkiran toksin yang telah terkumpul dalam badan kita sepanjang hidup kita okey so semasa proses penyingkiran toksin badan anda akan mengalami tanda atau simptom yang membuatkan anda akan rasa tidak selesa atau keadaan menjadi lebih teruk ha, seperti demam sakit kepala sakit badan jerawat kata-kata dan sebagainya ah ha, memang biasanya proses pinggren tu toksin tu kan bila akan bila berlaku kat dalam diri kita kita akan rasa tak selesa ya untuk seketikalah ya kadang-kadang kadang itu menjadi lebih teruk daripada biasa contohnya kalau kita sakit perut bertambah-tambah sakit sakit perut kita berguling-guling kan kalau bagi dengan orang gastrik dia lah, dalam uh, perut dia sakit menjuk-njuk bila dia makan aloe vera gel, masam terasa enjuknya nyuncuk uh, lebih teruk daripada biasa kan uh, sebenarnya benda itulah tengah-tengah bertindak balas lah ya okey so uh, kalau orang sakit kepala bertambah sakit kepala kalau orang yang uh, apa Uh, jerawat ya ha jerawat lagi keluar jerawat dia kan ha so sebenarnya itu tanda uh, bagus ya okey so uh, ini antara simptom-simptom yang seringlah berlaku ketika healing crisis uh, ada yang demam ya Uh, lepas pastu ada yang keluar rashes, uh, keluar gatal-gatal pada kulitnya, uh, kalau jerawat tu lagi banyak keluar, ada yang rasa pening, ha uh, yeah. so, semua ni ada tanda-tanda dia nanti kita akan belajar untuk slide seterusnya lah uh, apa maksud uh, bila berlaku uh, gejala ini aya ha ada juga yang letih melampau pun ada kan sampai dia ter terganggu lah uh, apa kerja rutin dia tu kan kalau dia ke ofis dia jadi macam mengantuk ya amat kan uh, so memang itu berlaku perkara biasalah itu antara simptom hilangkasi sedang berlaku ke atas diri kita uh, sama ada kita uh, baru pas makan suplemen ataupun kita buat rawatan komplementari contohnya bekam ke akupuncture ke ataupun urutan ha uh, ya kalau kita buat rawatan komplementari contohnya kita bekam aku panca ataupun kita sedang urut pun kadang-kadang tempat yang sakit itu pun akan dapat serta yang lebih lebih teruk lah ya, daripada biasa okay. so apakah healing krisis bagus? bagus tak healing krisis ni? boleh komen tak? dekat ruangan chat tu Ah, ya boleh komen tak? Bagus tak? Oh bagus. Okay, ayah cakap bagus. Ah, ya siapa? Maksudnya bagus ni maksudnya anda kena rela ya, kena rela menghadapi healing crisis ni. Ah, boleh tak Kak Fatih nak minta semua yang ada kat sini share apakah healing yang crisis yang anda hadapi sepanjang anda amalkan supplement Forever Living. Ah, boleh share tak? Ah, nanti Aida share kan apa yang pernah Aida alami, Yeah? Kalau boleh share lah. Ah, nanti kita nak bacalah kan nak tengok adakah anda memang mengalami. Adakah anda ni manusia kan atau apa alien? orang alien saja yang tak ada healing crisis tau. Ha ya. Sebabnya perut dia ke organ-organ dalaman dia tak ada kan. Ha jadi kalau siapa yang manusia memang dia seorang uh, memang dia akan mengalami healing crisis bila makan supplement Okey. Ha wow banyak ya. <laughs> Subhanallah. Okey. Alamak. Jadi hem pula. Okay eh. Okey. Okey, seterusnya. Dia tak nak keluar pula, eh, kita tak nak keluar pula, okey, ada rosdo, makin teruk, dalam few days, okey, hati berdebar-debar, wow, hati berdebar-debar, lain like, macam tu, <laughs> subhanallah, lagi ada yang, oh, menstruasi jadi lebih banyak, eh, hmm, okey, okey, Alright. Okey, tak boleh membuang 3 4 hari. Ah, ha, nanti kita akan kita akan bincang kenapa jadi tak boleh membuang, kan? Ha, patut boleh ma makan aloe vera boleh membuang. Tapi jadi tak boleh membuang pula, kan? Okey, gatal-gatal, letih melampau, mengantuk, kan? cirit birit ah, ha, itu memang biasalah. Memang berlakulah sendi sakit. Ah, ha, selama ni tak sakit sendi tapi bila makan aloe vera, makan suplemen jadi sakit sendi eh. Yeah? Okey, ha, minum ABJ di kembung perut, mabuk-mabuk. Ha, hati-hati nak ayah aku Aku ada <laughs> lekat. <laughs> Subhanallah. Okey. So kejap eh korang tak payah nak nak apa nak uh, pergi ke slide seterusnya tapi dia tak mau. Okey, tapi tak apa sementara tu kat baca bacalah korang apa tulis tu. Alright. Oh, kok kencing, kok kentut. Wow. <laughs> Subhanallah. Ini apa kata kentut merata ni lah jawabnya, ya. Kentut merata lah ya. Subhanallah. Okey, sekejap eh. Mana ni? Ah, okay, Okey, ha, diam. Alright, okay. Ya, yeah, memang, okay. Uh, healing crisis ni adalah petanda baik eh. Uh, menunjukkan supplement berkesan dan bertindak balas dengan sistem tubuh badan kita. Maksudnya, kita punya supplement ni, supplement ke urutan ke kalau siapa yang di, diurut, Uh, bekam ke aku panca ke kan ha siapa dia dah dia dah jumpa kita punya penyakit ha jumpa penyakit kita kan dan dia dah nak tembak lah dia jumpa penyakit kita dah nak tembak nak pecahkan uh, kita punya penyakit tu supaya keluar singkir daripada badan kita ha itu so, maksudnya dia tanda bagus so dalam perubatan Cina penyembuhan terbaik sentiasa didahului dengan healing crisis okey so okey mengapa Uh, berlaku ini setiap kali makan suplemen. Ah, kenapa? Ah, ya. Ini salah satu fakta lah ya. Iaitu profesor uh, Yoshio Niwa ni seorang pakar nutrisi mengatakan nutrien dari suplemen akan bertindak balas dengan oksigen dalam badan kita. Ah, memang kita ni manusia kan. Kak bercakap tadi kan, kita manusia mesti hirup oksigen. So, suplemen tu akan bertindak balas dengan dengan dalam oksigen dalam badan kita dan akan jumpalah kita punya ni eh tindak balas ini akan merangsang organ untuk membersihkan dan menyingkir, menyingkirkan toksin dalam tubuh badan kita yang telah lama terkumpul tu. Ha ya. Yeah. Dan tujuan proses ini terjadi untuk menggantikan tisu lama kepada tisu yang baru. Ha memang betul. So oksigen dan juga nutrisi yang kita makan eh, ni, yang kita makan uh, tu akan dapat nutrisi ya. Yeah. Kita dapatkan nutrien daripada sapingan kita tu uh, badan kita akan kutip suplemen tu uh, nutrisi tu dan akan bertindak balas dengan oksigen dalam badan kita dan akan jumpulah dengan apa nama dia penyakit yang dah terkumpul dalam badan kita tu. Uh, so tujuannya apa? Sebabnya satu nak singkirkan toksin tu sebab untuk membaik pulih uh, organ dalaman kita yang telah mengalami kelemahan. Uh, contohnya kalau perut uh, dia uh, selalu siapa yang selalu gastrik uh, dia perut itulah yang akan ditujukan dia akan lakukan penyembuhan ke atas organ perut kalau siapa yang masa asam belit dia akan tuju pada organ usus kan sebab itulah jadi membuang je okey so okey bagaimana yang kata oksigen dan nutrisi itu bergabung okey ah, macam ni kalau tengok gambar rajah ni kan oksigen dan nutrisi kan apa yang kita makan contoh vitamin B uh, vitamin C ke kan sumber-sumber ah, mineral akan bergabung dengan oksigen pastu akan masuk dalam darah kan dan akan supply ke dalam Uh, sel badan kita akan bagi bekalan lah ya. So bila cukupnya oksigen, nutrisi ini akan membuatkan kita badan kita sihat. Tapi sekiranya bila kita berlaku sakit, uh, ya bila kita mengalami kesakitan, penyak sesuatu penyakit, ya, uh, apa yang berlaku? Uh, oksigen dan nutrisi itu tak cukup. Ya. Bekalan nutrien lah. Kebiasaannya bekalan nutrien itu tak cukup. Membuatkan uh, itulah jadinya saudara kita tersumbat bila darah saudara tersumbat, blood circulation kita tu tak lancar, itu yang jadi kita jadi cepat penat, cepat letih ya. kita jadi cepat mengah, bergerak sekejap je kita dah cepat letih, cepat rasa mengantuk sebab darah saudara kita tersumbat, darah kita pekat, tak boleh pegang oksigen yang cukupnya. Ah oksigen tak cukup ke otak, nutrien pun tak cukup ke otak, makanya kita jadi cepat penat dan cepat mengantuk. So dengan itu membuatkan metabolisme kita rendah menurun, hormon kita menurun kan, enzim kita pun dah tak normal. Okey. terutama sekali di perutlah ya. so sebab itulah dengan itu badan kita akan berasid, bakteria pun mula berkumpul lah dalam badan kita ya. itu membuatkan bila dalam badan kita tu bakteria berkumpul terutama di usus ya, akan membuatkan sistem imun kita lemah. Uh, sebab 70% uh, kesihatan uh, 70% kekuatan imun kita ya sistem pertahanan kita terbina di usus yang sihat. Ha di sistem penghadaman yang sihat. So anda kata sistem penghadaman itu dah korap kan? Ha dah kena hajat dengan bakteria, dah banyak sangat uh, apa bahan-bahan uh, apa barang-barang uh, ya. akan membuatkan sistem imun kita lemah. So once sistem imun lemah amulah penyakit datang ya, tekanan darah tinggi, kencing manis, penyakit jantung, hati dan juga kanser dan sebagainya. Alright. Okay, so Okay, uh, ini ialah uh, struktur badan kita. Kita kalau kita nak tahu macam mana uh, apa macam mana healing crisis itu berlaku ya. Yeah? dan uh, kenapa healing crisis itu berlaku ialah kita kena mengetahui lah struktur badan kita. So badan kita ni uh, inilah manusia kita diri sendiri kita ya. Yeah? Kita sebenarnya terdiri daripada beberapa sistem yang menghidupkan fungsi badan kita daripada beberapa sistem contohnya sistem pernafasan sistem pembuangan sistem penghadaman sistem pencernaan kan sistem apa lagi peredaran darah ya dan setiap sistem itu terdiri daripada beberapa organ yang bekerjasama untuk membentuk sistem tersebut. Aa, dan organ-organ tersebut dibina oleh tisu, ya? Aa, ada ada beberapa then, tisu lah. Dan tisu-tisu ini ada terdiri daripada gabungan sel. So bila kita sakit kan, contoh kalau kita sakit pernafasan ni, memang organ pernafasan kita dah terganggu. Maksudnya paru-paru kan sistem uh, apa bahagian uh, nasal kita tu terganggu dah dah blockage ke apa dan sebenarnya bukan paru-paru tu uh, bukan paru-paru tu sahaja yang sakit sebenarnya tisu dia tu tisu dia tu dah banyak toksin tisu dia dah kena blok dengan toksin Membuatkan paru-paru tak boleh nak absorb oksigen dengan cukup a ah, dan ah ha, daripada tisu itu sebenarnya sel-sel tisu sel-sel peparu tu dah banyak rosak ah ha, ya akibat daripada toksin contohnya asap rokok sebagai contohnya kan merosakkan sel ah ha, dan kita punya organ kita memang Allah jadikan dia ada hayat tertentu tertentu dia ada hayat dia ada tempoh hayat tersendiri ah ha, ya contohnya macam kalau uh, apa nama sedara merah ha, hayat dia lah sebanyak 120 hari Aa, kalau uh, sel tulang dia lima tahun sekali. Aa, ya. Kalau sel perut lima hari sekali dia bertukar. Ya. Aa, so sebab tu kalau kita makan benda bertoksin, sel -sel uh, sel-sel itu toksin toksin itu akan uh, meranakkan kita punya sel-sel organ kan. Ha, jadi kalau kita tak jaga makan sebab itulah kita mudah dapat Uh, masalah gastrik, kan angin tak hadam uh, sakit perut sebagainya ya uh, sebab apa sebab kita punya sel itulah yang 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 dah rosak so tujuan healing crisis ni adalah sebenarnya atau healing crisis yang Allah dah buat pada diri kita pada diri kita ya yang berlaku secara semu jadi ni sebenarnya adalah untuk membaik pulih organ tu ya nak baik pulih organ kena bermula daripada tisu tu kena di uh, di baik pulih Ha, tisu tu ni boleh kena bermula daripada sel-sel itu kena ditukar ganti yang baru ya. Okey. So, okey tempo proses healing crisis kita ni kan sebenarnya dia berlaku dalam tempoh 4 bulan. Ah ha, ya 4 bulan. Itu pertamanya bulan pertama uh, berlaku release itu singkir. Ah ha, ya. Uh, bila singkir itu berlaku apa? kan dia berlaku pembuangan toksin berlaku dalam tempoh 2 minggu hingga ke 1 bulan sebab tu lah kalau kita perasan orang mengalami proses detoksifikasi proses apa pengeluaran dia akan nampak jerawat dia keluar kan kita kena beritahu kat dia sabar sabar benda ni berlaku dalam tempoh 2 minggu je hingga ke sebulan uh, bukan dalam bukan dalam tempoh yang lama Okay, so Uh, lepas tu proses singkir tu akan berlaku lah dalam tempoh dua minggu ke satu bulan lepas tu badan kita akan berehat sekejap ya uh, uh, akan berehat uh, organ berehat back to normal setelah bekerja keras waktu proses penyingkiran waktu ini biasa kita ingat uh, badan kita dah okey eh? sebab apa healing itu tu dah dah apa dah hilang kan maksudnya uh, proses, uh, bukan proses healing kasih masih berlaku cuma kita tak sedar kita ingat healing itu berlaku hanya dengan penyingkiran sahaja tapi sebenarnya tempoh keseluruhannya adalah 4 bulan iaitu berlaku release ya yeah, release itu singkir lepas tu barang kita rehat sekejap lepas tu dia berlaku revive itu pulih dan akhir sekali dia akan renew dia akan ganti Ya, yeah. so uh, untuk bulan kedua kan kebiasaannya barang kita akan rehat sekejap. Dan waktu ketika ini kita ingat barang kita dah okey, uh, dah dah sembuh lah. Tapi sebenarnya tidak ya yeah. barang kita rehat sekejap dan kita kena teruskan makan. Uh, ya yeah. kita jangan tertipu lah kan kata uh, dah okey, so kita pun stop makan kan. Lepas tu bila kita makan akan datang kita makan lagi keluar lagi ah ha, lepas tu kita cakap oh, apa produk ni oh, tak bagus lah asyik keluar je kan ha sebenarnya kita sendiri yang stop tengah-tengah jalan ah ha, kita tak teruskan sebab kita ingat barang kita dah dah sembuh sepenuhnya ya ha, sebenarnya tidak ha, tak cukup lagi tak tak apa settle lagi recycle ataupun uh, kitaran healing crisis tu sendiri ya ha tempoh healing crisis tu sendiri so bulan ketiga kan Aa, badan kita akan mengalami proses revive itu pulih baik pulih sel telah yang telah rosak tu berlaku Aa, maksudnya kan badan kita akan membina lah lebih banyak sel baru ya lebih banyak sel baru pada ketika ini memang kita akan timbul lagi uh, gejala ya gejala contohnya kita akan jadi letih ke atau kita banyak tidur ke ya atau jadi macam cepat mengantuk lah maksudnya malam-malam selalunya kita pukul 1 2 3 pagi tu kita masih masih boleh segar kan tapi bila kita makan supplement, ah supplement ni dia, dia jaga kita pun tidur supaya kita tidur pada awal pukul 11 kan rasa ngantuk kan supaya kita bila kita masuk tidur tu badan kita akan melakukan proses pemulihan tu dengan sempurnalah ah ha, macam tu. So dan terakhir sekali badan kita akan renew ganti balik. Ah ha, so semua sel-sel yang telah diperbaiki itu akan digantikan dengan sel-sel yang baru. Barulah kita akan dapat organ yang baru ya. Ha, kita walaupun di luar ini uh, nama 40-an kan ha, tapi dalam tu muda-muda uh, belaka. Itu uh, tu yang kata orang kata apa uh, apa uh, umur tu hanya sekadar angka kan uh, tapi jiwa tu jiwa muda kan, cergas kan, sehat, cergas uh, apa Uh, kalau orang muda-muda kan ha okey so per uh, tempoh itu berlaku dalam tempoh 4 bulan ya ha 4 bulan alright so seterusnya ah uh, inilah dia kat abati nak nak ajar. inilah poin penting yang kita kena kena memahami eh ya? uh, kita kena faham apakah gejala atau simptom klinikasis dan maksud dia kadang-kadang kita ni uh, salahkan suplemen apa ataupun salahkan uh, perawatan yang kita ambil Aa, sebab kita tak memahamilah apa maksud healing crisis yang kita sedang alami. Okey pertama, sakit kepala, pening, pusing kepala berat. Aa, tadi pun ada juga tadi kan dalam uh, chat tadi tu, chat room tadi ada yang cakap uh, dia sakit kepala bila makan suplemen Forever Living. Ah biasanya orang sakit kepala ini dia ada dia ada tekanan darah tinggi sebenarnya. Ah mungkin selama ni kadang-kadang setengah orang ni dia tahu, dia memang tahu dia ada tekanan darah tinggi ataupun boleh jadi dia tak tahu. Tapi Uh, supplement kita ini supplement forever living dia trigger dia yang keluarkan dia yang bagi tahu Ha, macam tu sebab uh, kita tak tahu selama ni mungkin kita rasa kita muda kan kita pun tak tak ada nak check kan kita tak ada nak check uh, kesihatan kita bila <Sess> kita makan sapiman rasa ha, kepala berat tu maksudnya kita ada darah tekanan darah tinggi ataupun kita ada kolesterol tinggi ha ya maksudnya saudara kita sempit ya rintangan dalam saudara kita tu tinggi ha, ibarat macam sebuah jalan raya yang sesaklah ha, kiri kanan ada parking orang parking kan so nak lalu tu sangat-sangat uh, sempit kan uh, so jadi jadi stress lah kat situ tu yang sesengah-sengah gejalanya kita akan rasa tegang di leher tegang bahu kan uh, belikat tu rasa sakit tegang uh, lepas tu kita uh, apa selalu pening kepala lah ha, ya, pening kepala pusing kepala semua tu dan sebenarnya tanda ini juga tanda detoksifikasi sedang berlaku dalam badan kita. Maksudnya proses proses penyingkiran lah ya, proses penyingkiran sedang berlaku. Okey, so teruskan makan. Sebab ini tanda bagus yang menunjukkan bahawa at least kan anda, kalau siapa yang tak tahu yang dia darah tinggi, at least aloe vera tu kan supplement kita tolong tolong bagi tahu pada anda sebelum anda betul-betul dapat darah tinggi, sebelum darah tinggi itu, darah tinggi itu, ataupun darah beku tu uh, tutup anda punya saluran darah membuatkan <laughs> nanti anda tiba-tiba pensan ke kan ha tengah drive ke whatsoever Wallahu alam kan uh, ha, nak uzbil mizarik kita tak naklah benda tu berlaku ya. Okey so at least kita kena betul-betul kasih dengan suplemen yang telah bantu kita untuk sedar ya tentang kesihatan kita okey. Keduanya demam dan kepenatan. Ah ha, ya demam dan kepenatan kadang kadang kita pun uh, tak makan pun kan kita dah demam kan ha, sebenarnya badan kita bila kita ada bakteria ya ada kuman yang masuk badan kita sebagai contohnya uh, memang badan kita ni akan uh, secara automatik akan tingkatkan imuniti ya tingkat imuniti akan ditingkatkan uh, dan metabolisme metabolisme lah, metabolism uh, badan kita pun akan ditingkatkan untuk membaik pulih atau tu ataupun menyeranglah menyerang balas dan kata kalau ada bakteria ataupun apa-apalah kerosakan yang berlaku kat atas diri kita ah ha, so sebenarnya bila kita demam penat tu maksudnya badan kita sedang memulih lah ha, maksud sistem imun kita sedang ditingkatkan sebab tu kita rasa demam ya demam sebab apa uh, masa proses demam tu suhu kita akan naik ya suhu kita akan naik so uh, sebab kita punya apa fungsi-fungsi badan kita tu ditingkatkan jadi suhu kita akan naik sedikitlah uh, sedikit ya uh, dan bila kita penat tu kita uh, tidur kan kita rasa tidur sebab sebab Sebenarnya masa tidur itulah badan kita sedang melakukan kerja-kerja pemulihan. Aa, ya Aa, biasanya badan kita dia melakukan kerja pemulihan ketika ketika kita berehatlah kita kita tidur. Aa, bagi orang yang kadang dia uh, kurang kurang cukup tidur kan Aa, cukup tidur ke uh, dia akan uh, ni halah akan mengalami kepenatan bila uh, dia makan suplemen tu. okey So yang ketiganya letih dan mengantuk. Letih dan mengantuk ni uh, ini tanda badan kita beresit uh, dan fungsi hati yang lemah. Ini ha, ni bagi siapa yang memang dia uh, kurang tidur pada malam hari ataupun dia tak lena tidur eh? ya maksudnya dia tak dapat deep sleeping yang bagus kan uh, so membuatkan uh, hati kita ni akan uh, bertoksin uh, sebab hati kita ni kan dia sebenarnya dia bekerja pada pukul 1 pagi hingga 3 pagi ya yeah? uh, actually uh, sistem hati ni dia bekerja dari pukul 11 pagi ya eh, 11 malam 11 malam sampai pukul 1 pagi tu proses hempedu Ha, lepas tu, uh, pukul 1 pagi sampai pukul 3 pagi, puasa hati pula. So, diorang ni, adik-badik ni, diorang akan menguraikan toksin daripada badan kita. Dia uraikan toksin, lepas tu dia akan paskan kepada usus untuk keluar, uh, keluar ik uh, ikut pembuangan lah ya. Keluar ikut pembuangan yang besar. Pada pukul 5 ke 7 pagi. Ha, ya? Sebab badan kita ni memang uh, ada timetable dia. Ha, kalau kat sini, kalau kat Baiti ni. Ya? Sekejap. Baiti ada tu oh, kat Baiti memang ada. Ha, kalau kat Baiti memang tunjuk sikit lah eh. Tunjuk sikit. Ha, kalau kat Baiti sampai kat Baiti print out. Kat Baiti apa? Uh, print out. Uh, ha, apa nama dia? Uh, time table. Time table, uh, time table organ. Nampak ke? Ha, uh, time table organ, organ dalam badan kita ni. Uh, dia ada. Dia ada ni macam ni. Ha, uh, ni lah gallbladder. Hempedu kan kerja dia pukul 11 malam sampai 1 pagi Lepas tu ni kerja hati, kerja hati pukul 1 pagi sampai pukul 3 pagi Bukan berarti buat sini sebabnya untuk Kak Peti refer sendiri Kadang-kadang penyakit orang ni, sebabkan dia waktu tidur dia Dia tidur tak ikut masa, tapi Allah dah jadikan badan kita ni ikut masa dia ya. So uh, bila dia uh, ada masalah pada tidur dia, tak, tak tidur kan So hati dia, dia kerja pada waktu tidur, tapi bila dia tak tidur So pengurangan toksin itu tak berlaku So that's why darah dia pekat, darah dia bertoksin lagi. Ah uh, waktu bila dia makan supplement, supplement tu dah uh, dah apa nak uh, nak membaiklah polisisim hati kan macam aloe vera sendiri dia membaik polisisim hati sebenarnya. So uh, dia akan arahkanlah hati untuk keluarkan toksin. Ah so, sebab itulah hati dia akan arahkan otak kita untuk rehat sebab dia nak buat kerja. Sebab hati bekerja ketika kita tidur. Sebab sebab itulah kita tiba-tiba tadi -tiba ngantuk pada siang hari ya. Okey, so seterusnya cirik-birik cirik-birik najis berbau busuk dan berwarna gelap. Aa, ini pun terjadi sekiranya bagi orang yang uh, mengalami masalah kolonlah ya berlaku uh, proses detoksifikasi, proses penyingkiran toksin uh, dan pembersihan kolon dari kerak-kerak najis. Aa, selama ni mungkin selama ni dia dia berak, dia dia kata oh, saya okey je berak kan. Saya okey je membuang selama ni. Tapi dia, bila dia makan aloe vera ke, makan artichoke ke kan, aa, makan light, ke kan, aa, sekali keluar lagi teruk najis dia. Maksudnya selama ni hanya surface sahaja, surface sahaja yang keluar. Yang dalam-dalam celah-celah kita punya wilayah uh, tu kan? Ah uh, bilai tu adalah Usus-usus, dia apa macam rambut lah pada usus kita tu aa, tak bersih kan. Selama ni kita cuci pakai air saja kan. Tapi bila kita makan aloe vera yang bersifat, um, ada sifat saponin kan, yang bersifat sabun kan, so dia cuci semua, itu membuatkan kita punya najis kita lagi teruk lah. Ya? Aa, baru kita tahu najis kita tu macam mana rupa dia. Dan ada setengah orang tu, dia keluar darah aa, masa dia membuang setelah makan aloe vera ah ha, keluar darah rupanya rupanya nak jadi asa dalam dia punya usus dia tu ah ha, sebelum nak jadi asa tapi Allah berah dah bantu dia keluar siap-siap Kalau tidak akan datang boleh jadi asa berak berdarah boleh jadi kanser pun boleh ah ya sebab dalam bila asa tu kan berak berdarah tu dalam tu ada luka kan luka berlaku keradangan ha, takut jadi akan akan keluar polip lah ya ha, polip Uh, yang mana boleh jadi kanser uh, so Alhamdulillah, Alhamdulillah bila kita makan aloe vera dia dah trigger kita penyakit dan dikeluarkan, Okey. so seterusnya uh, nombor 5, kembung perut uh, apa tu? Kak Baiti boleh ke nak jumpa nak pintu. Ah uh, boleh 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 nanti datang sini je, boleh je Kak Baiti nanti bagi, Okey. so uh, nombor 5 kembung perut kembung perut, lepas tu um, apa uh, kerap buang angin. Ha inilah kata kentut tadi tu kan. <laughs> Siapa yang rasa kembung patut kerap kentut kan? Ha memang sistem penghadaman yang lemah lah. Maksudnya selama ni rupanya sistem padaman kita lemah aya eh, apa yang kita makan tu tak hadam sepenuhnya ah, jadi um, sebab tulah angin tu selalu berkumpul badan kita kan ha jadi okay, kita selalu selalu sendawa kan selalu sendawa sepatutnya memang uh, kita punya angin tu memang Allah jadikan ada dia punya apa nama dia tempat pembuangan angin itu kentutlah kan ha so uh, bagi siapa yang ada masalah penghadaman kadang-kadang dia banyak sendawa Atau kembung perut lepas tu dia akan kerap buang anginlah ha nah, ya okay, yang kedua yang keenam yang keenam, kulit pecah, ruam, gatal berpeluh, rambut ke kelima mu dan jerawat. Ha, ini pun salah satu tanda yang menunjukkan bahawa fungsi hati dan pencernaan yang lemah. Ha, bila kita nampak sini banyaknya sistem hati kan. Ha, ini menunjukkan bahawa memang sebenarnya hati ini adalah sebahagian daripada sistem penghadaman. Maksudnya di sini sistem penghadaman sangat penting, sangat kena jaga sebab one sistem penghadaman itu uh, kan sistem hadaman itu rosak lemah dia akan mengakibatkan benda-benda lain berlaku ah ya sistem pengcina sistem apa sistem perkumuhan akan tergugat tak boleh sayang sistem perkumuhan akan tergugat lepas tu apa sistem peredaran akan tak lancar ya uh, okey so bagi siapa yang mengalami jerawat kan Kelimau-mau sebenarnya tu bagus tau ah sebenarnya tu aksi nak keluar pada diri anda Uh, apa tu uh, apa nama dia kira toksin toksin dah sedang keluar pada badan anda kan macam jerawat tu jerawat tu kalau dia tak keluar maksud dia simpan dalam kulit kita kat muka kita so anda ni nak nak simpan ke nak buang. ha, macam tu. Kadang-kadang kat -kadang abad selalu uh, menemui orang yang dengar ngadu lah. jerawat keluar lah muka saya. Haa itu tanda nak keluar lah tu. Kan dia bukan nak simpan. Selama ni dia simpan lama boleh jadi dakit akan keluar. Kan dia akan keluar. Sebab itulah orang tu akan sentiasa jerawat. Ya. Yeah? Haa bila dia period contohnya dia jerawat kan. Ha sekarang ni bila kita nak nak apa nak uh, makan, kita makan supplement ha, dia akan Uh, apa dia akan keluarkanlah lebih banyak. Sama juga orang yang uh, apa rambut kelima umur ke ataupun rambut gugur. Lepas dia pakai syampu, bertambah teruk gugur dia. Dah dia memang ada gugur selama ni, keguguran rambut. Lepas dia, dia pakai syampu terus gugur kan. Maksudnya bagus sebabnya yang gugur itu rambut yang rosak, rambut yang dah tua yang yang kiranya akan tak kuat. Eh hey, mama Umar. Tak, ini bercakap kat sinilah. Alah, suka cakap. Okey ni api dia mana ni okey di sana saya di sana okey lepas tu okey a uh, okey uh, tentang rambut tadi tu kan ha itu maksud tanda rambut dia sedang nak diperbarui yang baru Uh, ya, yeah. uh, jangan risau. Nanti rambut yang lebih lebih sihat, lebih cantik akan tumbuh yang baru. Memang Kak Batik ada dalam uh, dalam uh, tim kita lah dalam Kak Batik pun sendiri ada mengalami dia lelaki lah kan lelaki rasanya bawah ustaz apa ustaz Azam Zami tak silap. Oh uh, dia pakai shampoo yang terbotak, botak terus nampak kan. Ha. Huh. Risau dia. Tapi kita nasihatkan teruskan pakai. Makan, makan supplement dari dalam yang dalam untuk betulkan hormon. Dan pada sama pakai kat luar ni. Uh, aloe first. Lepas tu aloe vera jelly kan. Ha, Alhamdulillah. Nampak rambut tu lebat semula kan. Ha, yang lebih sihat. Yang lebih cantik lah. Yeah? Okay. Seterusnya so, berhingus. Berhingus. Um, uh, berkahak lebih yang dahak dan lendir. ini pun tanda sebenarnya jantung fungsi jantung dan paru-paru yang lemah dan dipakfifasi. Ha, ya, kita tahu hingus dan kahak itu berada di sini kan, kat kawasan rongga pernafasan kita. So biasanya, uh, apa toksin ni dia akan keluar pada pintu yang terhampir dengan dia. Ya, Contohnya macam jantung, jantung paru-paru, dia punya toksin Takkan keluar ikut bawah. Kan. Ha, sebab jauh. Dia akan pergi kat tempat yang hampir. Ya. So dia akan keluar ikut mulut kita. Sebab itulah kalau kita. Berhingus ke berkahak ke. Say Alhamdulillah. Kan. Kalau kita sakit. Ha, sebab Alhamdulillah, Alhamdulillah dulu. Jangan sebut. Apa nama dia. Sedih. Uh, ngeluh. Kan. Sebenarnya. Itulah sebenarnya. Di, apa Allah pun cakap kan. Uh, Disebalik. Uh, apa tu Di sebalik Musibah tu. Ada rahmat Allah. Di, sebenarnya. Uh, apa. Uh, ya rahmat Allah lebih luas daripada azab. Ha tu dia kan rahmat Allah lebih luas daripada azab. Maksudnya Allah sayang, sayang kita, dia nak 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 keluarkan nak apa tu semua uh, kotoran dalam badan kita tu keluar. Uh, ah yeah? ya so bukannya hanya sekadar nak uh, apa kiranya uh, nak hanya nak sakitkan kita ke kan. Ha satu dah sudah agamanya nak Keparah dosa kita kan Tapi sebenarnya Allah nak selamatkan kita Dengan keluarnya uh, Dahak dan juga Hingus ha, Itu sebenarnya Sebenarnya Apa yang berlaku Jantung depan perut kita Sedang dibersihkan ha, Ya sedang dibersihkan Rupanya selama ni Jantung depan perut kita Lemah Kan ha, tak kuat kan? Sebab tu kita selalu Diserang asma Cepat penat Cepat mengah Uh, ya, yeah. So uh, kita kena bersyukur lah uh, adanya hingus dan dahak itu keluar daripada badan kita Dan kita makan supplement sebanyak untuk mempercepatkan dia keluar Bukan menghentikan dia keluar uh, Ah yeah, Ya itu yang terbalik tu kadang-kadang kita uh, hingus, kita beka, kita kahak kan uh, Apa tu, kadang-kadang uh, kita ambil nap Kita ambil nap kan, nap Uh, dulu Kak Bharti pernah lah Macam si anak Kak Bharti ni Hanzolah ni ni uh, Dia Apa Berkahak hingus kan uh, So uh, Kak Bharti ada uh, jumpa seorang, seorang doktor ni uh, Doktor ni dia kata Dia bagi nap Tapi Ubat yang masuk yang Nap tu bukan Akan mengeraskan lagi Hingus dia Tapi akan membuatkan lagi Cai keluar So Uh, ibu nanti jangan hairan je ya. nanti kat rumah nanti anaknya akan muntah akan berak cair uh, sebab kebiasaannya kadang-kadang uh, Nap yang diberi dekat uh, dekat uh, pihak uh, dekatnya halah uh, hospital ke apa jenis yang keras yang jenis keras uh, apa ubat tu akan keras akan mengeraskan hingus kahak tu uh, so dikeras maksudnya kan dia tahan dia simpan dalam kan ha so itu itu membuatkan memang dia tak batuk lagi dah tapi dia akan berulang balik batuk dia sebab apa yang simpan dalam dalam apa tu dia punya paru-paru tu uh, disimpan ha ya kahak tu disimpan tapi sebaliknya kalau kita um, apa uh, guna kaedah semua so jadi apa percussion kan tepuk-tepuk kan ha percussion lepas tu bagi wap kan sebenarnya so, akan membuatkan lagi keluarlah a ah, sonotron ke kan kalau kau itu uh, masa anak kecil tu tak bagi ubat ah, tapi bagi sonotron dia adalah terapi dekat dada bagi keluar kahak tu a ah, itu membuatkan sebenarnya lagi bagus kalau keluar kahak lagi banyak lagi maksudnya fungsi jantung dan paru-parunya nak dibersihkan ya okey seterusnya hidung berdarah a ah, ini pun ada juga orang yang mengalami hidung berdarah bila dia makan suplemen ah, itu tanda dia mengalami anemia ya yeah, anemia um, itu kurang darah sel darah merah lah ya yeah. okey seterusnya uh, otot dan sendi sakit ha, ini tanda badannya berasid ya yeah, toksin berkumpul dalam, dalam badan dia ya tempat yang biasanya dirawat itu uh, tempat yang dia sakit tu akan bertambah sakitlah ya uh, berbanding sebelum-sebelum ini itu menunjukkan bahawa tempat itu memang uh, ada asid ya contohnya lutut kan bila dia makan suplemen dia memang sakit lutut tapi bila dia makan suplemen bertambah sakit lututnya itu tanda detoxification sedang berlaku proses pembukaran toksin sedang berlaku kat lutut dia tu uh, rupanya memang lutut dia tu ada ada asid, ada banyak toksin. Ah ha, bukannya setan tolak dia ke hantu jembalang tolak dia, kan? Ha, asid nak menyalahkan hantu jembalang tolak, kan? Sebenarnya memang lutut dia tu dah kurang asid, ya? Okey? Nah, ha, Kak Batis cakap ni sebabnya total Kak bercakap. cakap ha, pengalaman Kak Batis sendiri lah, kan? Ha, kadang, kadang kita sakit lutut ke, terjatuh ke, kita salahkan benda-benda lain, kan? Okey? So, alright. Sekejap, eh? itu benda ni. Okey ha. Okey. So seterusnya, okey, tanda yang ke-10, okey. Uh, kita nak haid tidak menentu, hormon tak seimbang, perubahan haid berlaku kan gatal pada alat sulit keputihan lebih banyak. Ah uh, itu uh, dia akan itu tanda dia memang, memang masalah rahim lah, rahim dia, sistem rahim dia, sistem uh, reproduktif dia ya, sistem reproduktif dia ada masalah. Uh, reproduktif wanita. Uh, ya yeah, biasa memang berlaku. Tadi pun tadi Kak ada baca juga kan siapa yang mengalami menstruasi uh, yang lebih banyak kan daripada biasa ha, maksudnya selama ni dia memang mengalami masalah kitaran haid tak tak mentu, kan, senggugut ke kan ha, so bila dia makan supplement untuk pertama pertama kali untuk permulaan tempoh 2 minggu ke sebulan itu ha, dia akan jadi lah sistem kitaran haid dia akan ha, jadi tak betul sementara sebab apa perubahan hormon itu sedang berlaku nak lakukan proses kesimbangan. Uh, ya yeah, macam kita lah kita kita pergi okey kita ni uh, tak pandai naik basikal kan yeah, contohnya ni uh, analogi lah ya analogi kat basis suka bercerita based on analogi kita tak pandai naik basikal so bila kita nak naik basikal kita akan jadi cepat jatuh tak seimbang kan kita jadi macam apa tak boleh balance kan ha permulaan pada peringkat permulaan kita jadi akan kita akan jadi uh, tak pandailah tak pandai kita akan kejap ke kiri ke kanan kan ha Uh, kita pun akan uh, jatuh sebagainya. Sama, sama juga badan kita, dia bila kita makan supplement, bukanlah terus akan terus elok kita punya kita nak hide. Mula-mula dia akan jadi telah banyak sangat darah akan keluar ataupun terlalu sikit sangat ha, macam tu. Jadi tiba-tiba tak ada kan. Uh, so maksudnya badan kita sedang melakukan kerja-kerja pemulihan. ya Kerja-kerja keseimbangan. Uh, akan up and down hormon tu akan berlaku secara drastik. Uh, tapi nanti lama-lama dia akan jadi seimbang semula. ya. Okay? So seterusnya um, nombor sebelas. Peningkatan rasa sakit pada bahagian yang bermasalah. Ini ni pun sama juga macam otot tadi lah ya, otot ataupun sendi Aa, Siapa yang sakit-sakit, contoh sakit pinggang, sakit berikat, sakit tengkuk ke Sakit tumit uh, Dia akan uh, melakukan puasa pemulihan ya Dari dalam, sebab itulah akan rasa sakit tu akan lebih ketara Okay Okay, um, okay. seterusnya uh, Lapar dan pening uh, ya, Lapar dan pening kepala ah uh, ini pun terjasa terjadi kalau orang tu ada masalah tekanan darah rendah dan anemia ah uh, memang ada orang dia kata eh kenapa eh saya makan uh, apa tu aloe vera rasa lapar pula kan ah uh, dia uh, target dia dia ingat nak kuruskan badan dia kan ha uh, dia agak berisi seperti contohnya dia. Uh, dia nak dia nak apa uh, kuruskan badan dia tapi sekali Uh, makin lapar pula. Uh, sebenarnya, uh, sebenarnya itulah. Tidak tahu selama ni dia memang mengalami masalah kekurangan darah. Kekurangan darah rendah dan juga darah merah dia tak sihat. Uh, ya, sistem darah dia tak sihat. Uh, sebab itulah dia kemaruk makan. Sebab apa? Sebab badan itu um, apa nama dia sedang demand uh, vitamin mineral untuk pem, pem, apa tu, pem, pemulihan sel darah merah dia tu. Uh, cuma dia tak faham, uh, dia belasalah makan tokoyaki ini. kan, ini <laughs> makan ya. Makan Maka buat Allah, mak buat Allah, budak ini, sekejap eh. Apa tu um, okay, uh, so uh, So dia, uh, sebab tu dia rasa lapar ya? Sebab apa? Sebab uh, badan dia tu Uh, rupanya kekurangan darah sebab so, badan dia tu sedang demand uh, pembinaan sedarah merah yang baru sebab itulah badan dia akan mintalah Uh, makan uh, makan makanan lagi kan uh, tapi sebenarnya itu jadi dia, bila tak memahami dia makanlah dia berasa makan macam-macam kan uh, sebenarnya tak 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 betul lah tu dia tak betul jadi dia kena uh, kena refer pada kita supaya kita boleh bagi uh, makanan yang uh, sihatlah untuk dia contohnya kalau orang tu rasa lapar kita bagi forever light kan uh, lepas tu bagi vitamin B uh, kom, uh, vitamin apa bipolar uh, untuk membendung rasa lapar tu lah ya yeah? okey Okay. So uh, seterusnya uh, lawyer, uh, lawyer mual, sembelit dan terseduh. Uh, ah ya itu tanda sistem pemadaman yang lemah dan juga masalah hati. Ah uh, nampak daripada tadi kan masalah hati je. Uh, memang orang apa masalah hati ni kronik lah ya. ni uh, so kita kena jaga-jaga lepas sistem masalah masalah hati tu yang masalah sistem pemadaman. Itu yang ni mana? So, uh, so bagi siapa yang rasa loyal ataupun rasa mual ke kan bila makan suplemen ah uh, itu tanda memang hati dia ada masalah, ah uh, bersabar, hati sedang dipulihkan, ya. Yeah. Uh, begitu juga siapa yang sembelit, ah uh, makan aloe vera sepatutnya rasa semua orang kata kawan-kawan uh, semua rasa macam mudah membuang, tapi dia kot lain pula jadinya kan. Ah uh, dia terbalik pula, dia rasa bertambah sembelit pula kan. Ha uh, itu maksudnya sistem penghadaman dia lemah, ya. Yeah. Uh, itu menunjukkan bahawa Okay, um, apa nama dia? Uh, okay, sebab apa tau? Okay, apa ya saya nak cakap sini? Okay, uh, tentang uh, orang yang masalah semelik ni, sebenarnya sistem penghadaman kita ya, sistem penghadaman, sistem penghadaman kita ni daripada uh, apa? perut, kan? perut, lepas tu um, usus kecil ya lepas tu hati hempedu pankreas ah ha, itu sistem padaman sistem yang me, me, apa melakukan proses pencernaan cerna makanan kita dan uh, proses nak absorb ya penyerapan uh, kita punya makanan bila dah makanan kita dah cerna dah serap barulah dia buang ikut usus besar ya so maksudnya selama ni Walaupun orang ni, setengah customer ni, dia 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 berak, dia membuang je hari-hari kan. Tapi bila dia pakai supplement, dia jadi macam sembelit. Rupanya selama ni dia membuang tapi najis dia masih bernutrisi lagi. Ha, sebab tu lah dia uh, ada masalah pada sistem hati. Hati ni dia perlukan vitamin kom, B kompleks yang kena banyak. Hati ni kena banyak zat. Ya? Vitamin B kompleks, lepas tu uh, zinc, ya? Uh, banyaklah semua uh, semua semua mineralnya magnesiumnya semua hati ni dia sebabnya hati ni banyak kerja ya banyak kerja so diperlukan banyak nutri, nutrisi tapi oleh kerana selama ini sistem usus kecil dia itu sistem penyerapan dia tak bagus tak menyerap dengan baik apa dia makan buang je kan ha sebab itulah uh, dia mengalami semerit pada permulaan sebab nak betulkan dulu sistem penghadaman dia nak betul sistem uh, pencernaan dan juga penyerapan penyerapan nutrisi pada usus kecil. Masa usus kecil dia selama ni banyak sangat lemak kan. So dia block dia block daripada usus itu menyerap nutrisi. Ya. Yeah? Ha uh, sebab itulah dia makan, makan-makan banyak buang. Ha, uh, dia rasa makan-makan buang tu dah molek sangat dah sistem usus dia. Ha uh, ya yeah? tapi sebenarnya uh, buka uh, kita bukan hanya sekadar okay. nak tengok pada pembuangan. Kat depan. depan. Kat depan kat depan. Kat depan. Lepas tu, okey. Ya, minta maaf lah anak ni kan. Aduh. Okey, uh, seterusnya. Uh, nombor 14, ya. Yeah. Edema. Itu bengkak. Uh, ini uh, dimaksudkan untuk uh, siapa yang kadang, kadang menemui kes bengkak kaki kan. Bengkak kaki atau bengkak tangan. Bila dia, dia, tekan pada kaki tu, berlekuk kan. Ha, macam ubi kan, berlekuk ke dalam. Uh, so, itu memang tanda masalah pada buah pinggang ya yeah, masalah pada sistem uh, lah sistem uh, si pembuangan air melalui kencing dia tu uh, apa uh, ada masalah okay. Sekejap ya tajak ya okey ah itu maksudnya sistem pembuangan pembuangan uh, masalah pembuangan uh, kencing dia tu kan ada masalah lah, mungkin masalah pada penapis pada dalam buah pinggang dia ataupun saluran air kencing dia sempit kan, ha, membuatkan uh, air tu tak turun keluar habis, dia patah balik pun, ha, pun ada terjadi juga ya. Ada batu ke dalam uh, dia punya buah pinggang kan, ha, so semua-semua tanda itu menunjukkan bahawa masalah ha, ya, tanda bengkak inilah masalah pada buah pinggang. Okey, seterusnya batuk. Ha, batuk ini juga tanda Uh, sel hati sedang bertindak balas Pun sama juga Maksudnya hati tu sedang uh, Melakukan kerja-kerja pemulihan uh, Pernah tak Orang dia batuk dia uh, Batuk tu malam saja uh, Dia bukan batuk Macam batuk bat, Batuk virus tu Yang sentiasa batuk Kekerapan batuk dia tu um, uh, Apa nama dia Kekerapan batuk dia Uh, cepat. Ha, dia batuk dia kadang uh, malam. Orang kata, selalu orang orang Melayu kata batuk letih lah. Ha, batuk sebab kerja berat kan, kerja letih ataupun dia kurang rehat, dia mesti batuk. Ha, biasa orang yang kurang cukup tidur, kurang minum air sebagai contohnya, kurang cukup rehat, dia akan berada batuk lah ya. Ha, setengah orang batuk dia berpanjangan. Uh, dah makan ubat batuk pun tak tak settle settle juga. Uh, sebenarnya bukan masalah pada sistem batuk dia disebabkan kerana uh, bakteria pada paru-paru. Ah -paru. uh, inilah batuk dia dah datang pada sistem hati dia yang lemah. Hati sedang aku kerja-kerja pemulihan. Bila dia batuk tu maksudnya hati dia sedang hati dia se bagi signal yang dia sedang sakit. Uh, ah yeah, ya sebab organ kita ni dia tak ada suara. Dia tak tak boleh cakap macam kita cakap kan. Ah uh, secara so dia tanda dia lah uh, dia sedut signal lah, signal atau simptom Uh, gejala yang kita alami itu sebenarnya kita kena memahami apa yang berlaku ke atas tubuh badan kita ya. Okay, so untuk batuk ni biasanya kalau kat batuk sendiri lah kan batuk uh, jenis yang lama yang tempoh lama kadang-kadang malam ya malam hari uh, uh, apa nama selalu kat batuk akan bagi selain pada aloe vera Artis si galik ha ya galik sebabnya ini ada kaitan juga dengan um, apa nama sistem uh, antibody antibody dia antibody yang um, apa nama dia yang lemah. Okay, saya nak out. Oh, okay. Okay, so. Alright. Okay. Yeah. Alright, okay. Uh, okay. Ah, uh, Dan biasa, biasa batuk ni, uh, Kak Bati, kalau Kak Baiti sendiri, pengalaman Kak Baiti terjadi pada orang yang Uh, dia makan ubat yang lama uh, ya? Sebab bila ubat Makan ubat kan Ubat-ubatan Dia akan membuatkan Sistem hati kita tu Penat lah uh, Bila batuk tu uh, Bila hati tu penat uh, Dia akan memberi signal Batuk yeah? Okay um, Apa tu 16 Okey, 16 Najis berdarah yeah? Najis berdarah Itu tandanya buasi Ha ya bagi siapa yang makan aloe vera kan ha dia tiba-tiba selama tak tak berdarah pun najis dia tak ada keluar pun darah kan ah ha, sekali dia makan aloe vera kan ha, makan artichoke makan uh, feo green ke apa-apa sekali keluar najis dia dia hey, hey, darah lah ada darah dalam uh, tempat najis dia ha itu tanda sebenarnya ada buah di si dalam tu ha dia alhamdulillah lah, berlaku kan sebabnya uh, aloe vera akan trigger ya trigger ya kat waktu pernah ada satu customer dia tak makan supplement lagi dia baru buat urutan je dia ya. baru buat urutan secara jam sebab dia ada tungku dia tu kan dia ada tungku lepas tu dia betulkan balik dia punya structure tulang belakang dia kan uh, dan lepaskan hidung saraf balik tu berdarah dia berap darah tak makan lagi ha kan maksudnya di sini dia bukan nak kena makan supplement je apa-apa rawatan yang bersifat semua jadi dia akan bertindak balas dengan tubuh badan kita sel semua jadi kan dia akan keluarkan semua kotoran sampah-sampah yang yang menyebabkan penyakit tu ha so itu tanda uh, buah nak berlaku kan ha so buah dalam dalamlah so bagus teruskan makan supaya darah tu disingkirkan ha, tak jadi dah tak tak, tak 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 sempat dah nak jadi sebagai tempat uh, penyakit ataupun bakteria ya Okay, so seterusnya 17 insomnia. Ha, tak boleh tidur ataupun jadi hyperaktif ya. Ha, itu maksudnya sistem pesarah yang lemah lah. Okay, bagi siapa yang Uh, dia makan suplemen tiba-tiba tak boleh tidur ataupun dia jadi macam terlalu aktif dah uh, terlampau terlampau aktif sangat kan malam-malam tak boleh tidur kan uh, itu maksudnya sistem saraf dia lemah jadi sedang di eh, eh. Okay. so sistem saraf dia sedang dibetulkan ya yeah. sistem saraf dia lemah selama selama hari ini so sedang dibetulkan ya yeah. jadi teruskan makan untuk membaik pulih sistem saraf dia tu Okey, seterusnya sakit tulang. Ah uh, sakit pada tulang ah itu berlaku bila seseorang itu mengalami osteoporosis ataupun uric asid yang berlebihan ya badan dia sedang uh, menyeimbangkan asid yang berlebihan tersebut ah so memang bagi siapa yang uh, tadi Kakak cakap kan, siapa yang makan suplemen tiba-tiba lutut dia uh, sakit kan sendi dia sakit pergelangan tangan kan sakit-sakit kan tangan jadi macam pijar ke sakit-sakit itu menunjukkan bahawa asid-asid yang berkumpul dekat jari-jari jemari sendi-sendi dia tu sedang di keluarkan di apa tu disingkirkan ya rupanya dia sedang mengalami osteoporosis iaitu uh, berlaku pembekuan tulang belakang ha uh, tu yang sakit-sakit pinggang ya jadi lenguh-lenguh ya uh, sebenarnya nak jadilah osteoporosis apa pembekuan tulang belakang tapi bila dia makan supplement a uh, dia singkirlah, lah uh, so dia tak jadilah uh, benda tu berlaku dan bagi siapa yang masalah uric acid tinggi pun apa uh, sama bila dia makan uh, contohnya nektar ke kan bagi siapa ada gout dia makan nektar dia makan uh, apa nama dia Artic C dia makan roll jelly oh uh, dia akan jadi sakit lagi ya sebab apa semua uric acid yang berkumpul dalam sendi tu sedang dibongkeh kan ah uh, bongkeh tapi nak kena keluar so that's why dia kena minum air lah ya untuk keluarkan semua toksin tersebut ah uh, teruskan makan sampailah um, sehingga ke empat bulan ah uh, ya makan non stop okey eh okay. Okey, ha ini analogi lah ya, analogi ataupun orang kata perumpamaan healing crisis tu kan. Aa, kalau senang kita nak faham apa yang dikatakan healing crisis tu, ah ni contoh macam ni. Aa, kita aa, ini contoh jalan raya kita ni kan, jalan raya ni yang melopak-lopak ni, yang dah rosak ni kan. Ah dah robek-robek ni, ni ibaratnya macam kita punya saluran darah kita. Ah dah rosak sebab kena toksin tu. Lepas tu bila of course bila dah jalan raya macam ini kan darah kita dah rosak tu membuatkan uh, aliran darah kita jadi sempit ah uh, ibarat macam macamlah jam kan ha jam bila kita nak nak pakai tuban kita untuk uh, bekerja kita nak bekerja kita nak mikir ke kan uh, kita nak buat kerja kita perlukan cukup banyak darah tapi oleh kerana jalan jalan kita tu sempit lopak-lopak -lopak, membuatkan jam Jal apa darah tu tak boleh jalan dengan baik kan Sangkut. ah uh, so lepas tu kita pun makan suplemen makan suplemen, kita pun Uh, maka aloe vera ke atic ke ikan kan untuk bersihkan saudara kita ni kan untuk membaik pulih sistem saudara kita ni so macam dah jadinya uh, dia bukan terus baik uh, dia akan melakukan renovation lah ya uh, akan berlaku construction dan renovation pada saudara kita tu uh, so jalan jadi pertama tutup a uh, ya yeah, maksudnya kalau biasa kalau kita punya kita hadapi situasi kesesakan jalan raya pun kan jalan raya yang sesak tapi bila kita nak lebarkan neraya tu bukan bertambah lebar. Dia tutup dulu kan. Dia tutup sana, tutup sini kan sebab dia nak buat kerja-kerja construction -kerja membuatkan keadaan lebih teruk lagi daripada sebelum ini betul tak ha so itu jugaklah macam badan kita bila berlaku pemulihan itu dia akan membuatkan badan kita akan lagi teruk lagi keluar ya kesan-kesan kelingkar -kesan sistem tapi bersabar kita sabar kita minum kan kita teruskan amal tanpa henti kan insyaallah nanti bila jalan raya dah dah apa dah lancar dah lebar dah lancar tengok Betapa, betapa apa uh, luasnya ha betapa uh, lancarnya aliran, aliran darah kita kan uh, so uh, tu yang terjadi pada badan kita lah bila kita minum uh, supplement amalkan supplement ataupun kita buat apa-apa rawatan akan menteri okey ini pun sama juga ha uh, ni pun berlaku juga macam rumah kita rumah kita kalau kita uh, bersihkan rumah kita kan biasanya uh, kita kalau bersih-bersih biasa kita nampak uh, sampah tu sikit saja tapi bila kita buat overhaul overhaul pembersihan kan baru kita nampak ya, masya Allah banyaknya sampah sarap rumah kita kan rupanya selama, selama ni kita simpan sampah kan compare tu uh, barang-barang berharga kan ha, so bila kita dah bersihkan semua kan ah uh, dah bersihkan kat siling kan uh, dah bersihkan kat bawah kapet kan uh, Baru kita nampak rupanya banyak sampah terhimpun selama berpuluh-puluh tahun kita duduk kat rumah tu ah uh, so bila kita teruskan bersih last last memang bersihlah cantiklah rumah kita tu sebaliknya kalau anda kata ada orang yang dia uh, apa dia, dia tak nak dia dia nak makan sapima tapi nak cepat baik ataupun uh, dia uh, just uh, dia apa makan ubat tahan sakit contohnya kan dia sakit kepala dia makan ubat tahan sakit itu sebenarnya lebih kepada simpan ibaratnya macam sampah dekat dalam badan dekat rumah kita tu kita sorok bawah kapek ha, kan memang nampak tak ada sampah lagi kan tapi sebenarnya dia masih simpan lagi ya eh? Ah so maksudnya dia betul-betul dia bukan betul-betul keluarlah daripada badan kita ya. Ah so that's why berbezalah proses healing crisis tu, proses penyembuhan semula jadi tu ah dia kita kena nampak dia punya proses tu sendiri ya. Okey. So uh, mengapa? Okey, mengapa tiada sebarang perubahan selepas makan supplement Ah, ha, ni sesetengah orang pun ada ada tanya juga pada Kak IT, kenapa dia makan kan tapi tak nampak apa-apa je. Ah, kan sebab itulah dia makan tak habis. Lepas tu buang sajalah kan aloe vera aloe vera gel sebagai contohnya kan. Tak makan. So sebab apa? Pertama dia tak makan tak amal hari hari lah. Ha, selalu skip ya. Ha, tak ikut aturan pemakanan kita yang betul. Lepas tu tidak mengikut dos yang telah dicadangkan. Ah ha, ya contohnya dia makan satu mengutuk. Ah ha, pernah Kak Baiti pernah uh, apa bertanyakan pada seseorang dia kata ah nak produk ni eh ah dah dah tahu dah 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 dah, -dah, dah pernah makan dah tak apa ah saya makan kan um, tak apa, -apa. saya uh, lalah saya buang macam tu tujuh Dia tanya oh oh puan makan macam mana puan makan uh, satu botol tu berapa hari ah oh, saya dah makan dah berbulan-bulan <Sosok> berbulan-bulan dia makan rupanya satu botol tu berbulan-bulan dia makan Rupanya dia makan satu hari satu penutup je mana maunya kan mana maunya makan satu hari satu penutup sebabnya usus kita kan panjang uh, sepanjang uh, apa satu uh, apa uh, gelanggang sepak takraw tu kan uh, mana maunya makan satu penutup di satu hari kena makan banyak eh uh, kan? uh, untuk permulaan uh, pada pada dua minggu pertama tu kalau boleh makan 2 uh, 100 ml uh, pagi dan 1 ml malam uh, that means 200 ml satu hari ya yeah? okey so that's why kena ikut dos yang betul jangan ikut dos kat sini dos kat sini 4 uh, tablespoon kan. Ha, maksudnya sikit benar ya. Okay. So kena ikut dos, ikut uh, apa pakar sokongan anda lah ya. Okey, so kurang minum air seperti disarankan minum air putih 3 liter atau 4 liter sehari. Ha, setengah-setengah tu kata eh saya banyak minum air, rupanya air sirap, air kopi, air Nescafe kan. Ha, apa tu air yang bukan air putih lah. Ha, so tak boleh. Dia kena yang kata kena banyak air tu, minum air tu ialah air putih tuan-tuan Ha, tak apalah, tambahlah dalam ni kan. Kita masukkan dalam al aloe vera dalam ni, lepas tu kita tambah air so minum bersama kan ha so maksudnya kena banyak minum air sebab uh, air itulah yang akan jadi uh, flushing ya dia akan flush uh, kita punya najis ataupun kotoran kita keluar melalui pembuangan kita macam kita membuang dekat bila air pun kan uh, bila kita dah basuh-basuh uh, kita mesti nak flush juga kan supaya apa yang terbakdi dalam mangkuk tu akan terus kumban lah dalam pembentungan kan. Ha, so maksudnya memang dan air yang flush tu bukannya sikit-sikit bukan setik -sikit, sikit dua kan. Ha, bukan secebok dua. Jenis yang yang banyak dan uh, apa tu ya, banyak lah uh, kan kiranya. Okay so takut kepada healing crisis kan. Uh, lalu berhenti dari mengambil suplemen. Ha so bila dia mengalami dehidrasis yang mungkin tak tahan, dia pun berhenti. Ah uh, tu silap tu. Sebab tu dah tak tak berlaku apa-apa perubahan bila makan Tapi sebab dia berhenti. Sepatutnya dia kena uh, kena kena datang pada kita, kita akan bagi cadangan lah supaya dia boleh dia boleh dia teruskan makan tapi boleh kurangkan dos ya, boleh kurangkan dos dan ada kaedah lain untuk uh, mengurangkan dehidrasi dia tu. Okey. So seterusnya Uh, mengamalkan makanan seharian yang tidak sihat dan seimbang. Uh, itu pun sama. Bagi siapa yang makan makan suplemen tapi tak rasa apa apa berbahaya sebab apa? Uh, sebab makanan yang dia makan selama hari ni yang bertoksin kan, pizza <laughs> hatnya, seri kan? uh, lepas tu McD-nya, KFC-nya kan, ha, tokoyaki-nya kan, ha, lagi macam-macam lah. dia makan bambangannya kan. Sebut bambangannya seriau kan. Ha, lepas tu, Uh, apa dia makan tu benda yang tak sihat kan dia still makan benda yang tak seimbang uh, ya yeah? uh, makan tak cukup serat kan buah dan sayurnya makanya dia tak nampak dah ini perubahan yeah? Okay okey So seterusnya mengamalkan gaya hidup yang tidak sihat juga seperti merokok ya, minum minuman uh, keras ke bagi siapa yang ada mesin dan juga minum air bergas. Ah uh, bersoda ataupun bergaslah. Ah uh, ni pun sama juga mengandungi gula yang tinggi kan. Yeah. Toksin yang banyak, gula yang tinggi. So sama jugalah kan. Kita buang-buang, kita tok detox, Lepas tu so, kita tambah pula toksin. So memang tak nampak apalah kan. <laughs> kan. Sebab itulah kita kena ubah gaya hidup juga eh. Yeah. Okey, seterusnya tidur lewat malam, kurang tidur. Ah uh, ni pun sama juga macam cakap baca cakap tadilah ya. Bila kita kurang tidur, so proses a uh, detoksifikasi tu berlaku ketika kita tidur. So bila kita tak tidur, makanya proses detoksifikasi tu tak berlaku lah. So toksin masih banyaklah badan kita. So kita pun uh, tak akan rasalah perubahan apa-apa. Tak nampak ketara ya ah uh, so that's why kita kena ubah gaya hidup juga ah uh, bila kita makan supplement memang uh, bila satu penyakit itu kita ada kan antara uh, penyembuhan itu 50% datang pada pemakanan 10% pada tidur 10% daripada aktiviti apa tu uh, fizikal kan uh, maksudnya senaman ya uh, supaya kita janganlah uh, sedentary sedentary tu maksudnya duduk statik duduk uh, apa benda uh, duduk uh, tak aktif kan <coughs> tektif so uh, so kita kena uh, kita kena jugaklah Uh, kena apa uh, senaman juga kena ada cahaya matahari kena uh, jaga jaga tidur ya tu uh, so kena ubahlah gaya hidup tu semua sebab itu pun mempengaruhi uh, walaupun pengaruhnya lebih kurang 10% 10% kan 30% tu memang pada pemakanan lah tapi anda kata kalau kita mengharap saja kepada makanan tak cukup ya okey seterusnya mengalami penyakit kronik yang memerlukan tempoh pan yang panjang untuk sembuh uh, ya yeah, betul bagi siapa yang mengalami penyakit kronik. Penyakit kronik ni apa penyakit kronik ialah uh, kalau kat hati belajar dulu ada bahagian NC uh, maksudnya penyakit kronik ni uh, seorang itu uh, di diklasifikasikan sebagai seorang yang menghidap penyakit kronik adalah bila dia dapat penyakit tu tak sembuh selama 3 bulan uh, dia rawat-rawat tak sembuh selama 3 bulan contoh macam darah tinggi kecil manis kolesterol tinggi ya yeah? uh, uh, apa lagi apa-apa penyakit yang dia dapat dan dia tidak dapat sembuh selama tiga bulan, ah dia dah masuk ke phase penyakit kronik ah macam tu. So benda itu tak boleh disembuhkan dalam tempoh empat bulan yang tadi yang kita cakap tu kan tak bolehlah uh, apa nama kita nak berhenti pada 4 bulan okey dah sembuh dah kan uh, so kita pun boleh abaikan tak makan supplement kan ah uh, tu tak boleh kita kena teruskan makan walaupun dah cantik bacaan kan gula uh, tekanan ke kan kalau kita dah turun dah tempoh 4 bulan tu kan teruskan makan sebab apa sebab kita masih makan lagi uh, unless unless kalau kita tak makan uh, kita tak makan, makan makan tak makan makan dah kan oh, dah cantik dah bacaan kita semua badan kita pun dah slim cantik kulit dah cantik semua kan Lepas tu kita stop makan, tak makan, uh, menung je kan, uh, minum je kan uh, so tak boleh kan, kita memang manusia memang kena makan, so selama kita makan, usul kita ni akan dimasukkan makanan, so makanya kita kena teruskan supplement uh, sebabnya dia nak protect lah badan kita supaya tak rosak ya, hasil pada makanan kita tu sendiri okay So satu lagi last sekali ialah mengalami keadaan yang kronik yang membuatkan anda hilang keyakinan dalam mana-mana rawatan maupun makanan tambahan. Itu so, maksudnya memang anda ni halah mengalami penyakit kronik keadaan kronik contohnya uh, sakit yang tampak kronik sangat kan. Uh, so itu uh, tu membuatkan bila tak makan langsung uh, dia uh, dah hilang keyakinan kan dah hilang keyakinan dah rasa macam tak yakin ah uh, so tu yang jadi dia tak dapatlah kesembuhan yang betul so orang sini dia kena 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 ada team ya anda kalau anda sedang mengalami sini anda kena ada kawan contohnya kalau si isteri sakit suami tu kena ada pengetahuan macam ni supaya dia boleh jadi peneman kan uh, dia pun buatlah uh, si isteri tu nak buat uh, clean nine uh, suami pun kena join clean nine kan bagi kekuatan sikit uh, macam tu kan uh, janganlah uh, tengok Uh, apa bertambah makan pula depan depan, depan si isteri tu. Isinya dahlah satu dua satu hari pertama hari kedua tu kena puasa kan. kena apa kena tak tak boleh makan kan. <tapi>, Tapi dia uh, melantak pula KFC kan. Ha <tapi> so tak boleh lah ya. Yeah? Okey. So uh, seterusnya. Okey, Kak ni orang selamba je. Okay, Okey, so uh, seterusnya. Okay, bagaimana nak mengurangkan healing crisis? Okay, kesan healing crisis nak macam mana nak kurangkan? Uh, senang je kan. Pertamanya minum air yang banyak. Eh? Yeah. Uh, minum air yang banyak. Sebab air itu akan jadi flush untuk kita ya. Yeah. Uh, contoh macam kita lah. Kita kan uh, nak bersihkan... Um, apa tu periuk belanga kita kan ha kerak kerak nasi kita tu kan ha kerak nasi kita tu kita nak bersihkan So mestilah kita sebelum kita bersihkan, kita kena rendam kan rendam kita punya kerak nak, kerak pun uh, periuk kerak nasi kita tu kan uh, periuk nasi kita yang berkerak tu kita kena rendam dulu kan sebelum kita basuh pun kan uh, supaya kotoran tu akan kembang akan keluar sendiri so bila kita masuk sabun kita nak gosok-gosok dia mudah nak, nak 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 apa nak keluar uh, macam tu, macam tu juga badan kita badan kita perlukan banyak air barulah Uh, apa nama dia, uh, kotoran tu akan keluar, ya bersama dengan uh, uh, akan keluar lah, uh, so kita uh, makan suplemen sebagai sabun so kita kena banyak air untuk flush kan, untuk flush kan semua kotoran tu, okey yang keduanya kita boleh kurangkan dos kan, ataupun sukatan, so mungkin selama ni, uh, apa tu anda punya konsultan kan, uh, sarankan 100ml, tapi nampak lah, mak Getih lesu lah tak boleh. Tak boleh dah lah nak travel ni kan. Ha, kan uh, Bos dah panggil nak travel ni tak boleh getih lesu. Nak kena berjaga, nak kena drive. So tak apa kurangkan dos. Uh, kurangkan dos kepada separuh kan. Uh, yang mana tahap tahap yang mana anda, uh, anda boleh tahan lah. Kan? Ha, jangan jangan tak makan langsung. Uh, Seperti tu dalam lah, agama sendiri pun kan Islam kan, ada hadis kan cakap uh, apa? Uh, uh, ni ha, apa? Uh, tiba lupa pula. Uh, jangan tinggal semua. Uh, jangan tinggal semua. Uh, ah maksudnya uh, kalau tak dapat kalau tak dapat ambil semua jangan tinggal semua. Ha macam tu. Kan ada hadis tu. Ah, siapa sini? Uh, apa guru bahasa Arab uh, boleh bacakan hadis kat sini. Maksudnya kalau tak dapat semua jangan tinggal semua. Maksudnya kat sini kalau tak dapat uh, kalau dos tu akan membuatkan anda healing crisis teruk, uh, janganlah terus tinggal kan. Kurangkan dos tu ya. Uh, sebab kita nak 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 buang kan semua penyakit tu bukan nak simpan ya. Okey. So seterusnya yang nombor tiga, banyakkan berehat a uh, so waktu inilah memang bagi siapa yang ada masalah hati tu kan tadi ada penyakit hati penyakit hati pemulihan hati semua tu uh, hati ni memang ke bekerja ketika kita berehat kita kita tidur so anda kena reach lah masa supaya anda boleh cukup rehat kan uh, boleh uh, masuk tidur lebih awal kan untuk uh, pemulihan itu proses healing itu berjalan dengan lancar seterusnya so, cukup tidur kan cukup tidur cukup rehat cukup tidur. Uh, tidur tu kalau boleh deep sleeping ya. Uh, apa tu deep sleeping uh, pada the golden hours lah iaitu pada pukul 11 sampai pukul 3 pagi tu dia the golden hours. So uh, hopefully masa itulah uh, apa uh, kita apa tidur lah dan bangun awal tak apa. Uh, bangun awal pukul 3 ke atas tu tak apa. Pukul 4 uh, bangun pun tak apa. Itu waktu memang waktu elok berjaga waktu tu. Ya. Yeah. Okey seterusnya Uh, senaman dan aktiviti fizikal. Ha ya kena ada senaman kena ada aktiviti fizikal. Kalau uh, sui rumah pula kalau tak mampu nak senam sebabnya ada anak, anak kecil, tak apa buat kerja rumah lah mop, Lepas tu mencuci, panjat kipas kan. Ha uh, panjat siling ke kan. Ha cucilah uh, satu rumah tu. Ah uh, cuci overhauling, ah uh, overhauling satu rumah tu kan. Biar berpeluh ah uh, biar uh, kalau kaedahnya uh, kita bersenam tu buat kerja tu nonstop selama 30 minit. Biar berpeluh Janganlah cuci sikit uh, ada duduk, -duduk lepak makan, makan kan <laughs> makan pula kan itu memang tak jadilah senaman sebab apa kenapa tugas, kenapa ada kena ada senaman sebab Uh, dia akan mengaktifkan pergerakan kita punya usus. Uh, usus kita ni, uh, dia bergerak-gerak juga bila kita senaman, dia pun bergerak gerak kan. So bila dalam tu ada makanan yang nak nak dibuang tu kan, pece kita punya najis kita nak buang, uh, kan kita punya apa tinja, tinja, tinja kita nak buang. So bila kita bergerak tu nanti dia akan aktiflah. Dia akan bawa otot-otot usus kita tu tak bekerja keras untuk menerai, menekan uh najis kita untuk keluar ya yeah? ha uh, so bila kita aktif dia akan memudahkanlah pengeluaran najis tu ah uh, so that's why uh, dia akan mengurangkan healing crisis mempercepatkan proses uh, lagi cepat naj apa tu kotoran keluar lagi bagus eh, Itu dia punya key dia pokok dia ya yeah? okey so seterusnya nombor enam pemakanan yang sihat dan berkhasiat. Ha ya kenalah a uh, kena adapt lah walaupun kita a uh, makan sapiman, kan. Ha Tapi ni untuk membuang a uh, sampah sarap kotoran kita yang dulu-dulu kan. Ha yang sekarang ini yang dekat depan mata ni yang sekarang ni kita kenalah perbetulkan ya. Ah ha, kena perbetulkan Um, pemakanan kitalah. Ah ha, janganlah kita makan makanan yang sama je kan. Ha menentanglah mentang aloe vera ni mencuci kan. Ah ha, tak apa aloe vera kan aje. Uh, aloe vera kan ada kan. Ha so buatkan kita tak nampaklah perubahan yang ketara ya. Okey so last kali uh, kalau boleh complimentkan sekali dengan uh, apa rawatan uh, urut ke rawatan kementerilah ya. Sama ada urut ke bekam ke aku panca ke ataupun apa-apalah yang anda tahu uh, at least yang semua jadi untuk mempercepatkan proses healing tu. Okey. So a uh, seterusnya slide seterusnya. Okey. Oh banyak pula ni. Okey ha ini kat banyak tunjukkan pengalaman kat bagi sendiri handle Uh, satu kes uh, healing crisis ya. Ah uh, ni sangat-sangat kronik ni kes ni. Ah uh, ni seorang di uh, healing ini uh, uh, kes ini dia terjadi kepada seorang uh, wanita lah, wanita duduk kat Terengganu kan kat Batip pun tak pernah jumpa dia berhubung melalui handphone kan WhatsApp saja. Ah uh, inilah dibawa orang kayaan Ustaz Anan uh, kan Ustaznya tak tahu Ustaz Anan tahu, tahu tidak kan. Tapi ni orang kerja uh, downline ni dia kiranya Uh, generasi kelima Kak YT. Ha so true dia teruskan kepada kat YT lah kan. Ha refer pada kat BT, tapi Kak YT insyaallah kita uh, handle dengan sabar okey. Um, penyakit ni lah penyakit dia busung tau. Dia busung perutnya keras, perutnya kembung, lepas tu keras. Uh, dia bukan kembung yang kita tekan-tekan tu uh, melekuk tapi dia kembung dan keras. Uh, so uh, diingat um, masalah memang ada masalah penghadaman lah masalah penghadaman masalah pembuangan kan semelit semua tu uh, apa tu so apa terjadi uh, ah yeah, ya apa terjadi dia makan suplemen uh, mula ini kaki tau kaki ni actually kaki ni bersih ah uh, sebelum dia makan Supplement, tak dia tak makan lagi dia tak dia hanya masalah dia kembung perut perut dia kembung keras yeah, ah uh, kita panggil kalau istilah orang orang Melayu panggil busung lah eh ah uh, busung so Uh, kaki dia actually di kaki dia bersih, kaki dia okey lah, tak ada apa-apa masalah. Tapi start dia makan supplement, dia makan forever living aloe vera ni, ah kaki dia jadi macam ini. ah ya yeah. nampak mula-mula uh, merah kemerahan, uh, dia macam bengkak lah kan. Pastu keluar cai-cai blister-blister ni keluar. Pastu blister tu dah makin besar ni. Ah besar. Lepas tu macam ni kan. Ha macam ni nampak. Blister tadi tu dah pecah. Ha, bisa dia pecah. Bisa ikut ikutkan kaki dia elok ni. Tapi dia makan suplemen aloe vera, dia jadi macam ni. Nanti Kak Bati terangkan kenapa dia jadi macam ni. ya, Okay. So memang memang menakutkan. Memang subhanallah. Kan? Kalau uh, kita uh, tak tak faham, kita takutlah. Ini lah. Ini uh, nak membunuh ke apa ni kan? Ha, <laughs> macam tu. Tambah teruk keadaan dia. Dan kan pada asalnya kaki dia uh, Okay okey cantik je. Ha, ya? Yeah? Okey. So, Uh, okey ha ni lepas tu jadi macam ni lama-lama keluar lagi dia makan kat bati kat bati sarangkan dia cakap kenapa puan kaki saya macam ni dah tak boleh nak gerak dia pun dah terlantar dah kan tak boleh nak bergerak sana dah sakit sangat pecah ni blister ni pecah terdedahnya isi dalam tu kan lepas tu kak bati cakap tak apa puan makan akak makan lagi ya makan lagi tahu apa bang, bang. okey akak makan lagi akat makan lagi teruskan makan ya. Ha, so keluar lagi teruk. Ha makan-makan lagi lagi teruk keluar sampai benar-benar nanah macam ni. So maksudnya apa yang ada dalam perut dia tu sebenarnya keluar tau kat kaki dia. Ha ya. Yeah. So uh, apa tu Uh, kiranya apa yang dalam perut dia tu tapi alhamdulillah perut dia tu yang yang busung tu yang keras tu kempis ah ha, maksudnya bila dia dia tekan tu makin lama makin lembut ha, makin lembut perut dia lepas tu makin kempis lah makin mengecik dia punya perut tu ah ha, ya yeah. so uh, teruskan makan lebih kurang sebulan lah sebulan ya macam ni. Lama-lama uh, dia kering. Dia kering sendiri. Dia makan apa, -apa dia makan suplemen yang berada dia, yang untuk dalaman dan luaran dia sapu. Uh, ni halah kita punya lotion lah ya. Uh, so sebenarnya dia nak refer dekat hospital. Dia dah, dia, dia, dia nak refer. Uh, tapi kat parti memang benarkan lah dia refer. Rupanya bila dia refer dekat klinik pun doktor cuma bagi ubat tahan sakit, ubat uh, apa nama dia, ubat uh, angin dan Uh, ubat bengkak, Susuk bengkak. Itu je. Uh, sebenarnya ikutkan nak, nak cerita seterusnya terang lah ya. Yang, ke, yang terjadi ni, kejadian ini lah seorang wanita. Uh, memang suami dia, suami dia marah kat Baiti. Uh, kan, lepas tu dia marah pada isteri dia juga. Apa ni, awak tak kenal siapa-siapa tu. Uh, bercakap melalui telefon kan, bercakap melalui telefon je. Awak tak kenal siapa-siapa pun dia tu kan, macam mana dia, Bo uh, awak boleh percaya Uh, makan benda ni jadi macam ni lagi teruk lagi kan <laughs> lepas tu lepas tu Kak Wati pun cakaplah dengan lepas tu dia mintalah cakap boleh tak cakap dengan suami saya lepas tu Kak Wati cakap dengan suami cik uh, suami puan tu Kak Wati terangkan kan Kak Wati siapa semua lepas tu Kak Wati terangkan apa yang berlaku kat atas uh, apa tu isinya lah ya yeah? uh, so kat macam cakap lah tentang isi dia kenapa kenapa keluar dekat kaki selama ni kaki dia ni elok tapi tiba-tiba keluar kan sebenarnya bila dia mengalami masalah penghadaman antara uh, antara organ yang terlibat ialah perut dan juga hati. Perut dengan hati dia uh, mengalami masalah lah ya lemah. Kan? Uh, so yang busung tu sebenarnya dalam tu lah ada anginnya, ada lendir, uh, air nanah-nanah semua dalam perut dia tu. Ha, kan dia ingat sebabnya si suami ni dia kata saya nak pergi klinik ni saya nak suruh doktor potong je perut isi saya kan <laughs> tapi kat saya katlah ah tak apa sila silakan silakan memang saya pun suruhlah refer refer doktorlah tengok kan at last uh, di apa klinik cuma bagi dua tiga ubat tu saja kan ha maksudnya dia kat bagi bagi satu question apa dia encik uh, encik nak simpan ke kan encik nak simpan ke encik nak buang ni Ha, kalau cakap pada si suami, isteri dan juga si suami. Encik nak biarkan benda dalam badan si isteri ke nak buang? Ha, pilih antara dua. Tak boleh tengah-tengah. Ha, dia kata, oh, mestilah nak buang. Ha, so sebenarnya yang berlaku sekarang sedang berlaku proses pembuangan. kan? Tapi kenapa kat kaki? kat, kat kaki sebab di kaki ni ada saraf, meridian, hati dan juga perut. Ya, hati dan perut. So sistem hati dan perut dia tu sedang dipulihkan, ya, hati dan perut sedang dipulihkan. So bila nak pulih dia kena buang lah ya pulang buang sebab sistem usus dia pun uh, masih ada kotoran kerak kerakan najis penuh jadinya tak keluar ikut pembuangan sebenar jadi dia akan keluar ikut uh, meridian saraf dia tu ya jalur jaluran saraf meridian hati dengan dengan apa dengan ha, ha kat sini kalau kat sini tengok dia punya ni kalau kat sini kan uh, inilah Uh, kalau kau refer pada patung ni kan ha uh, ni kesini adalah uh, apa tu meridian untuk stomach lepas tu dan juga meridian untuk liver ha uh, liver lepas tu belakang ni pun ada meridian untuk uh, apa nama dia uh, kidney ya uh, buah pinggang semua organ-organ organ yang memang mengeluarkan Uh, Toxin lah dalam badan kita So that's why dia keluar kat sini Dia keluar, dia keluar kat, kat, kat kaki Tidak keluar kat tangan Tidak keluar ikut Pembuangan-pembuangan uh, dia Macam biasa lah memang keluar Pembuangan dia Najis dia memang keluar Senjasa Tapi teruk tu dekat bahagian kaki dia tu Okay So uh, So seterusnya Okay Ini uh, ke keadaan yang uh, dah, Yang terakhir ni Yang terakhir ni Keadaan yang dah kering dah Ini uh, lama-lama dia kering Lama-lama dia kering dia kering kakinya tu alhamdulillah uh, dalam sebulan ya sebulan dia makan supplement kering uh, dah makin ah uh, uh, okelah okay dia punya kulit tu yang yang blister yang merah kemerahan kan nampak nampak apa nampak uh, isi kulit tu kan isi dalam kaki dia tu uh, dah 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 kecutlah semua ah uh, dah tutup belah kalah alhamdulillah sekarang pun kat hati um, apa Uh, tadi tanya khabar juga tadi kan. Uh, dia kata dah, dah cantik lah, dah okey dah kakim. Dan nak tahu tak, ha, sebelum ini berat dia 120 kilo tau. Ah, uh, ha, Maksudnya dalam perut dia yang dia bawa kesan kemari yang keras, membusung tu sebenarnya 120 kilo tau berat badan dia. Uh, dan lepas dia makan supplement forever living, uh, berat dia dah tinggal 92. Masa hari ke, masa sebulan 92. Sekarang ni bila kat waktu check, dia kata dah 80, 80 kilo. 85, 80 macam tu kilo berat badan dia. So maksudnya dalam perut dia tu yang busung tu ada 40 kilo punya. Nanah, lendir, bister semua tu. Ha ya. Yeah. So itulah di maksudnya bila kita mengalami dikasis dia nak keluar kan. Jadi kita kena sabarlah ya kena keluar dia, dia kita kena nampalah dia punya real uh, apa toksin tu. Ah uh, the real toksin tu kita kita akan nampak dengan uh, zahirnya. Uh, macam mana kemakanan kita selama ni kan. Uh, so tu lah daripada satu botol aloe vera je. Dia nak cuba makan. Uh, tapi bila kita konstak dia kan. Akhirnya dah tempoh sebulan ya. Nampak ni September 24. Uh, bulan tahun lepas lah. Tahun lepas September. Uh, yeah? Dan dia makan daripada bulan 8 sampai September sebulan ya ha, hampir sebulan dia makan dia dah makan 12 botol aloe vera nektar tiga botol minyak ikan ya arctic tiga dua botol Bipolis, satu botol be propolis dua uh, botol fio green uh, madu lagi vitamin, patung uh, uh, untuk luaran kan ya? aloe first tu sampai dua botol lah, ya uh, aloe jelly pun sampai empat botol ah uh, krim propolis pun dua uh, botol ya untuk membaik pulih punya kaki dia tu ya so maksudnya memang ngut apa alhamdulillah lah, kan dia dia yakin dia, dia teruskan dia dia tidak berhenti dia teruskan makan kan ya, sebab dia sini nampak walaupun memang nampak azab kaki dia kaki dia tu apa nama dia teruk kan jadinya tapi dia teruskan sebabnya nampak perubahan pada perut dia tu kempis ya lembut dah tak keras macam dulu Kalau tidak nak makan lagi bila dah perut dah keras ke, kembung nak makan nak masuk makan pun dia tak lalu nak makan nak makan lagi tapi nak, nak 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 tak mana sebabnya perut dia dah kembung sangat kan ha so bila kita uh, apa apa kita bantu dia dengan apa nama supporting for a Living, uh, dia boleh heal ya alhamdulillah ni atas izin Allah lah yang uh, apa nama dia yang bantu yang bantu uh, sama kita sama-sama untuk uh, apa rawat kakak tadi tu Okay, so akhir sekali, ni slide terakhir sekali, uh, uh suka, lah Kak Bati nak mengingatkan diri kita kan uh, berkenaan tentang uh, salah satulah uh, ayat dalam surah Al-Baqarah ni, ayat 216 Allahu Syaitan najim. Wangsa antak rahu. Syaitan wahyu khairul lakum. Wangsa antuhibu. Syaitan wahyu syarul lakum. Wallahu yang lamu wa antum la taklamun. Uh, boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagi kamu dan boleh jadi pula kamu menyukai sesuatu padahal ia amat buruk bagimu. Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Uh, maksudnya di sini memang bila kita menghadapi krisis yang teruk tu kan kita ingat uh, apa apa nama dia kesan buruk kat atas diri kita tapi sebenarnya itulah tanda-tanda penyembuhan yang Allah dah izinkan atas suplemen kita makan tu sebenarnya badan kita nak sembuh badan kita dah, menemui, dah apa menemui apa jalan keluar kan ha maksudnya badan kita nak kosonglah daripada toksin tu ha, tapi kita tak mengetahui sebab tu kita stop kan ha sebaliknya kalau kita mengetahui sebenarnya itulah jalan kesembuhan kita kena teruskanlah ya okey sebab Uh, tidak ada seorang muslim Yang ditimpa cubaan berupa sakit Ataupun selainnya Melainkan dihapuskan Oleh Allah Ta'ala Dosa-dosanya Seperti sebatang pohon Yang menggugurkan Daunnya Kan uh, Riwayat hadis Muslim uh, Ya yeah. Memang uh, Sakit itu Satu benda yang azab Tapi sebenarnya Ialah satu rahmat Ya uh, rahmat Di sisi Allah Ta'ala So kita kena nasihatlah Kita punya Downline kan Kita punya uh, Customer ke prospect kan Kita nasihatkan Supaya mereka tu bersabar kan uh, Inilah sebahagian daripada Uh, apa proses-proses pemulihan ya uh, dan akhir sekali kalau Kak Pati sendiri pegangan Kak Pati dah sendiri dalam membantu uh, apa orang nak sihat ni kan uh, Kak Pati suka berpegang kepada uh, surah ini uh, surah at-taubah ayat uh, hingga 129 ni iaitu auzubillahi uh, rajim Laqad -ja akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim Ha, sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu dari kalian sendiri uh, berasa berat rasa berat terasa olehnya penderitaanmu ha, maksudnya kita sendiri sebagai konsultan kan sebagai yang ejen uh, yang membantu untuk orang sihat kan uh, kita kena rasa uh, beratlah rasa menanggung penderitaan dia dia sakit kan kita kena terasa juga uh, jangan kita rasa macam oh nak Ui, dia ni kalau jadi VIP ni Wah 455 aku ni dalam genggaman kan? ha, Jangan kita fikir macam tu ha. Kita kena Kena absorb dulu Rasa sakit dia kan ha, Sama juga lah, kawan Sahabat-sahabat kita yang uh, Dia dalam Kesusahan kan Dalam uh, Dia nak Nak mulakan bisnes kan ha, Dia susah nak memulakan bisnes Kita kena bantu dia ha, Kita rasa Penderitaan dia uh, Kesimpitan keuangan Semua tu ya Okay So uh, Rasa menginginkan Kebaikan ni ya, keimanan dan keselamatan baginya uh, ya bagimu maksudnya kita nak inginkan kebaikan so kita nasihatkan dia kita consult dia kan kita follow up dia kan tanpa jemu uh, walaupun dia uh, blue tick je kan ha tapi kita buat sebab kita nak rasa di hati kita ni dalam hati kita yang jauh dalam tu kita memang nak inginkan kebaikan ke atas diri, diri, diri dia dan nak nak selamatkan diri dia nak selamatkan dia daripada duit dia terbuang kan terbuang uh, di mana-mana kan makan tu makan ni Sampai supplement, supplement, supplement tak tak jadi juga kan ataupun duit tu terbuang kepada bisnes lain yang uh, tak menguntungkan kan ha so, kita kena ada rasa yang kita nak selamatkan uh, diri dia dan juga duit dia ya Okey dan rasa amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin maksudnya dan kita kena menasihati dengan belas kasihan dengan uh, simpati ya dengan kasih sayang janganlah kita macam uh, apa uh, peli pelik-pelik ke ha tak, taklah. kalau tak nak buat tu biarlah ha, biarlah kurangkan ha, macam tu guys kan? jangan jangan kita uh, rasa uh, macam itulah ha, kita rasa nak marah-marah ke kau ha kita. dengan penuh kasih sayang ya bahawa apabila tawallau faqul hasbi Allahu la ilaha maksudnya sekiranya bila dia orang pula uh, apa berpaling ataupun tak nak tak nak dengar nasihat kita uh, dia blue tick pastu tak respon kita uh, kita pun uh, ucapkanlah hasbi Allahu la ilaha illahu uh, iaitu cukuplah bagi Allah bagi uh, cukuplah Allah bagiku tidak tuhan tidak ada tuhan selain dia uh, ya ilahe kitabatu wa huwa rabbul ashil azim Uh, hanya kepadanya aku bertawakal dan dia adalah Rab yang memiliki aras yang agung Maksudnya kita, bila kita dah nasihat, tak nak dengar kan Dia nak berputus asa, tak nak teruskan uh, makan sapima sebabnya tak um, dah tak, mampu, tak mampu nak menghadap hidup krisis Tak apalah, uh, kita doakanlah dia, doakan baik-baik kan uh, Tapi kita keep in touch, kita bertanya khabar, kita uh, ziarah ke Allah SWT yang buruk itu datang pada kelemahan Kak Baiti sendiri uh, Semoga apa, apa yang Kak Bati sampaikan ini uh, dapat manfaatlah untuk semua uh, Kalau ada apa-apa persoalan nanti kita akan buka lah ya Serahkan kepada uh, MC uh, Terima kasih banyak-banyak Okey, -banyak. Alhamdulillah, okay. Alhamdulillah. Uh, Selesai pembentangan ah daripada speaker hebat kita iaitu Kapaiti ah banyak ilmu tentang healing crisis ah healing crisis yang kita yang kita dapat pada malam ini jadi kepada kita sebagai konsultan konsultan kesihatan kena ambil ah tahulah tentang apa itu healing crisis kan sebab banyak pengguna ataupun user-user kat luar sana customer-customer kita nak tahu kenapa kalau saya makan contoh contohlah artixi kenapa asyik nak membuang je kan nak makan aloe vera dan sebagainya kenapa banyak keluar jerawat apa semua jadi kita memang kena tahu tentang apa itu healing crisis jadi kalau seandainya kalau ada customer tanya kita kita tahu nak jawab macam mana kan okay so Uh, maaf sebenarnya saya tengah drive uh, baru nak sampai rumah. Okay, so saya buka kepada mana-mana FPO yang nak tanyakan uh, soalan uh, tentang pembentangan uh, tadi lah. Okay, kita buka untuk uh, question and answer. Okay, dipersilakan siapa yang nak tanya. <coughs> Mungkin boleh boleh angkat tangan ke macam mana terus uh, unmute mana yang nak bertanya boleh silakan Uh, Kak Baiti, di ruangan chat macam ada orang soal Kak Baiti. Oh ya, ada orang eh, saya nak masuk balik chat. Kak Baiti. Ah. Okey. Ya Allah, terkeluar tadi sebab blackout. Oh blackout Kak oh, Baiti di ruangan chat macam ada orang tanya soalan rohaya ni Kak Baiti dah jawab ke? Oh uh, actually Kak Baiti dah black dah, dah keluar. Sekarang Kak Baiti kena masuk balik. Uh, sekejap Kak Berti So dah, dah hilang lah Kak Berti punya oh, Chat ha, okay. tu. Ha, Chat tu okay. uh, Saya bacakan Kak Berti uh. uh, Dia tanya Kak Berti nak tanya Kalau ada tanda tan, Ada yang tanya Petanda-petanda penyebab tentang gejala Krisis penyembuhan ni Sumber rujukan daripada mana Apa jawapan yang paling sesuai Bagi untuk convincekan diorang Okey, um, uh, sebenarnya dia dia adalah artikel daripada Profesor uh, apa tadi tu Profesor Sekejap ya? Di tunjukkan balik semula. Dia ada artikel semanya daripada uh, sumber artikel daripada Profesor Yoshio Niwa ni uh, Dia lah uh, pakar nutrisi yang dia uh, apa dia dia buatlah uh, diagram tentang ni krisis tu. Uh, dia dia lah se seorang pakar nutrisi. Yang dia mengkaji lah tentang silingkasi-silingkasi Yang kita temui uh, Tadi tu, so dia, uh, dia Daripada dia lah, daripada artikel dia Nanti boleh google uh, Profesor eja uh, Profesor Profesor Yoshio Niwa Eje, why? Uh, y Y-O-S-H-I-O-N-I-W-A uh, Y-O-S-H-I-O-N-I-W-A Uh, Profesor Yoshuniwa, alright. Okay, dah letak situ. Okay, uh, soalan yang kedua Kak Baitin. Uh, kalau kita rasa macam kaki terbengkak Tapi sebenarnya tak bengkak pun Macam je Jadi kenapa ya eh? Dari luar memang tak bengkak Tapi kita rasa macam kaki tu macam gemuk macam tu Oh okay ok So uh, Biasanya ini terjadi kalau macam uh, apa nama dia kalau orang tu dia uh, memang dia kan, tak nampak dia memang tak nampak macam bengkak kan secara fizikal tu. Biasanya ini a uh, terjadi kalau orang yang mempunyai mengandungi uh, yang yang punya ini gula yang tinggi. Biasa orang yang macam contoh orang kecik manis dia dia uh, satu tahap kan bila dia ada masalah saraf Uh, dia berjalan tu dia akan berjalan terasa macam seperti berjalan atas silam uh, sebab dia rasa macam kembung-kembung kembung-kembung uh, so uh, itulah kena kena ni halah kena uh, rawat itu maksudnya dia ada masalah pada saraf saraf dia tu yang paling uh, produk yang paling sesuai kat baby uh, untuk masalah saraf ni of course uh, pertama dia kena detox so uh, pakai aloe vera untuk detox skin Uh, yang dah berkumpul dekat kaki dia tu ya. Uh, lepas tu atik C si, uh, untuk ajukan alian darah. Lepas tu uh, bipolen. Uh, bipolen untuk pembaik pulih saraf dia. Okey. Okey. Okay. okay. Alan, dari dekat ruangan cek tu. Uh, -huh. uh dari Norohaya, dia kata Kak Baiti nak tanya kalau kes uh, apa ni, gallbladder, iaitu pundi hempedu dah dibuang dalam setahun. Boleh buat bekam dan berurut tak? Oh uh, hempedu dah buang. Okey, hempedu Aa. dah buang kan? Ni hempedu jadi uh, dalam setahun boleh buat bekam atau berurut tak? Ah, boleh, boleh je. Ah, dia walaupun uh, tak ada hempedu ke kan? Ah, boleh je nak bekam, nak urut, makan suplemen, boleh je. Tak no problem. Mm. Dia bekam, dengan uh, urut, akupuncture ke kan? Dia tidaklah semestinya kita kena sakit kita perlu sakit dulu baru kita nak buat. Seben sebenarnya rawatan ini dia boleh je untuk mencegah uh, penyakit kita lebih lebih teruk ataupun nak mencegah daripada dapat penyakit tu. So boleh je nak urut, nak bekam semua tu. Silakan. Okay so ha, lebih jelas lah so tak ada masalah. Oh, lagi ada. Terkeluar sekarang masuk balik dah. Alhamdulillah. Masa yang kat ruangan cek ada lagi tak yang kalau saya terlepas pandang ke? Tak eh, kita tengok balik. Mm, -mm. Ha -ha, uh, boleh ni, Kak Baiti dah terkeluar tadi ni tadi. Hmm. Okay. Uh, so, um, tadi ada apa-apa soalan lagi? Ya? Ha, ada siapa yang nak tanya ke? Uh, ataupun siapa nak tanya direct ke? Masa dah tak ada dah dekat ruangan chat yang uh. Okey, alhamdulillah. So kalau tak ada apa-apa, a -apa, uh, ni kat baiti serahkan pada MC lah ataupun uh, MC boleh nak serahkan pada um, apa? Uh, uh, CBM Sirafida, uh, ataupun CBM Izalin ah uh, so mungkin uh, terima kasih kepada semua yang bertanya uh, soalan tu dapat uh, ah apa persoalan yang kita nak tanya dan tepat dah dijawab oleh pakar nutrisi kita ah uh, so saya serahkan juga kepada ah uh, CPN Siti Rafida ataupun ah uh, Coach Lin ada apa-apa nak uh, ulas ataupun nak bertanya kepada Kak Paiti ke silakan Okay, Assalamualaikum. Pagi semua. Sehat? Pagi, sehat. Alhamdulillah. Okay, Kak Fida nak ucapkan tanya untuk pakar nutrition kita eh. Sebab kita ni beruntung tau. Kak Forever, Kak Vision Forever ni kita ada forum doktor. Forum doktor yang sangat-sangat uh, uh, tinggi ilmu dia. Dan memang senang kita nak buat rujukan contohnya macam Prof Aziz Al-Safi, uh, Dr. Adibah. Ah, uh, doktor siapa lagi Lianatan ah uh, ramai lagi forum doktor yang kita ada selain daripada pakar nutrition kita juga ada uh, doktor Pau eh dalam tim kita sendiri okey pakar nutrition macam malam ni CBM uh, Nurul Baiti okey kenapa sangat penting untuk terangkan healing crisis ni sebab uh, pengalaman Kak Fida sepanjang Kak Fida buat demo atau jumpa macam-macam pesakit eh Kak Fida mesti akan terangkan dalam demo Kak Fida tu kesan selepas dia penggunaan produk. Jadi pesakit ataupun customer kita lebih bersedia tahu dia tak terperanjat dan dia akan teruskan menggunakan atau amalkan produk tu mengikut sukatan yang kita dah beri. Contoh kalau dia kena healing crisis yang kuat macam Baiti cakap tadi ada beberapa langkah untuk kurangkan rasa kesakitan tu contoh minum air masak kan. Loading dengan air masak, lepas tu kurangkan uh, amount uh, quantity produk yang kita minum Tu mungkin kalau dia tak sesuai Dengan perut kosong, kita boleh tukar Jadual dia, makan dulu baru makan Produk kita, makan produk forever uh, So ini benda semua Kena tahulah sebagai seorang consultant Supaya, supaya apa tau Customer awak tak lari Ataupun tak takut Untuk guna produk, ataupun dia tiba-tiba Nak berhenti, uh, sebab macam Tadi healing crisis yang uh, CBM by T tunjuk tu, itu sangat Menggerunkan kak Fida eh kalau Kak Fida nak handle Handle pesakit macam tu Dia berkaitan dengan Emosi fizikal Spiritual Rohani Rohani Pesakit tu sendiri Dan kita sendiri pun Boleh jadi Teremosi Disebabkan oleh video Dan gambar-gambar tadi So sebagai Konsultan kesihatan Kita kena Bertanggungjawab Jangan lari Daripada masalah tu Okay Bila customer Atau pesakit kita dah cerita Okay healing krisis saya ni Tiba-tiba minum aloe vera Lepas 3 hari Saya berak Berdarah macam mana ni? Kak, dia akan rasa tertekan Dengan keadaan dia macam tu Dan you, sebagai consultant You jangan ikut dalam masalah dia Jangan tertekan sama Ya Allah, surah menyaku akak, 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 berhenti, berhenti minum produk Akak, akak jumpa doktor uh, Tak bolehlah, kita kena relax Kita kena bertenang, kita lebih kepada uh, Berfikiran seorang yang normal dan positif Kita cakap dengan dia, akak Kemungkinan besar, akak selama ni tak tahu Yang akak ada simptom buasi Ah jadi aloe vera adalah scanner yang paling terbaik once bila akak minum aloe vera gel ni dia ada sifat lignin Bayi penembusan dia sangat tinggi dia akan attack benda tu lebih awal sebelum penyakit tu menjadi lebih ter teruk ah contoh macam kanser dia boleh uh, detect kanser tu lebih awal mungkin stage 1 stage 2 sebelum pergi pada stage 4 yang tak ada rawatan yang mungkin tak ada solution yang mungkin stage 4 tu dah teruk sebab kanser tak ada rasa sakit eh simptom kanser ni tak ada rasa sakit ah dia tak menunjukkan simptom yang dia ada kanser tiba-tiba tahu-tahu stage 4 sebab tu sekarang ni jangan fikir orang tua yang akan mati kan ah orang dah berumur ah orang yang ada penyakit ah tak tak semestinya kita orang muda pun yang rasa macam sihat sebenarnya lebih baik kita amalkan produk forever daripada sekarang sebelum berlakunya apa-apa. Ini berlaku pada sepupu Kak Fida. Ini pengalaman Kak Fida. Okay? Sepupu Kak Fida umur dia 29 tahun baru sahaja berkahwin dan baru sahaja dapat anak juga. Okay? Okay? Uh, dia tahu yang dia ada kanser pada selepas sebulan dia berkahwin okey pada masa itu dia ada kanser usus okey usus okey doktor decide usus besar dia dia dah stage 4 usus besar dia semua kena potong semua kena potong maksudnya kalau ketinggian usus kita tu 7 kali ketinggian kita kepanjangan dia maksudnya macam a uh, uh, CBM cakap sebesar apa tadi gelanggang apa Kak kepat aku bijak lupa sepak takau <laughs> sepak takraw Ah, Sebegin. sepak So, maksudnya kalau se setinggi itu, sepanjang itu usus kita, bayangkan usus besarnya semua dah dipotong dan tinggal usus kecil. Pada masa itu dia jumpa Kak, Kak Ida. Dia cakap Kak Ida, boleh datang rumah sebab saya nak makan produk, saya dah disahkan, kanser. Okay, doktor decide untuk potong semua usus besar saya dan saya tak boleh berak melalui dubur. Saya berak melalui polybag yang ditebuk daripada sebelah pusat saya. So nampak tak? So dia tak boleh meneran. Ya, najis tu kena keluar sendiri. Maksudnya dia tak boleh makan makanan yang keras. Okay? Dan kedua, dia tak boleh suka-suka nak makan uh, macam kita. Okay? Kalau kita rasa kita nak makan keropok, kita nak makan benda-benda yang keras-keras, benda yang pejal-pejal, uh, tak ada masalah. Tapi dia tak boleh. Uh, okay? dia, dia makan produk, okay? dia cantik, dia survive. Okay, dua tahun dia rasa diri dia sihat, dia tak makan produk. So, dia collapse balik apabila usus kecil dia semua dah tersumbat dengan najis dan toksik yang tak mahu keluar. Jadi, maksudnya dia rasa 29 tahun dia boleh survive but in, in antibody badan kuat. Tak pula tak makan produk. Okay, dah makan 2-3 bulan, stop. No. Badan dia dah tak seperti orang normal. Kalau dia cakap dengan mak dia, Cik Mas, badan anda bukan macam orang normal Usus dia tak sama, dia dah macam orang OKU. Okay you, Kak Fida terpaksa terus terang Sebab dia datang kepada Kak Fida Sel dia dah habis, tisu dia dah habis Organ pun dah kena potong So tinggal sistem je nak dibantu Badan kita bermula daripada tisu Lepas tu tisu pergi ke sel Sel pergi ke organ Dan organ pergi kepada sistem So organ dah kena potong semua so, dah tak ada khusus, dah tak normal. So jangan expect tak normal, boleh makan apa saja, pergi main badminton, makan ngeteh dengan kawan, sonok-sonok, open table, kan? Selama dua tahun sekali, collapse, habis. Sistem drop. Organ dah habis. So now sekarang 50-50, kita doakan untuk dia juga sebenarnya. Uh, so far Kak Fida kata sebenarnya oh, penyakit ni datang daripada Allah dan Allah juga yang boleh ambil penyakit tu untuk sembuh pun fa pun tak ada yang mustahil kalau Allah ndak eh yakin okey Kak Fida cakap macam tu maka jadi jadilah Kak Fida cakap bagi semangat so you kena semangat orang sakit kanser ni you kena semangat you nampak satu family semua sayang sama awak eh ah, mak awak sayang adik-beradik semua duduk dekat sayang isteri sayang tengok bukan anak anak baru setahun 8 bulan ah, lebih kurang bayi mukanya Okay. Kak Fida sedih tengok anak dia lah. So far macam itulah. Lepas tu Kak Fida kata ni memang tak boleh tidak kena makan kena masukkan juga walaupun dia muntah dia sekarang makan muntah makan muntah tak apa Kak Fida tunggu Kak Fida bagi dia fiber okay shake dengan aloe vera jam 120 ml sebab Kak Fida nak bantu untuk dia punya usus tu tadi najis dia keluar. Dan doktor hospital kerajaan cakap tak ada solution lain. Saya tak boleh nak buat apa-apa. Awak kena ETR untuk berak. Ah, Jadi adalah memang betul lah bila dia panggil Kak Fida balik untuk ambil aloe vera gel, fiber. Kak Fida bagi bipropolis, artik C juga dan madu dan pomestin. Kak Fida cakap supaya bungkus sel kanser awak supaya Uh, sel kanser tadi tak merebak cepat homestin tadi. So fiber lembutkan najis, aloe vera memang kita tahu bila you minum memang dia akan bersihkan usus. Najis dia keluar berketul-ketul besar-besar macam tak kambing macam ni eh. Jadi Kak Fida nampak okey. Kenapa rasa sakit? Sabar Kak Fida kata kenapa rasa sakit? Sebab Kak Fida nampak perut dia mula-mula Kak Fida jumpa sangat tegang. Tak ada langsung kawasan yang lapang, tak ada lembut tau. Tegang kalau hiris tu pakai pisau, pop keluar tu usus, usus tu. Ha, ah. tapi hari selepas 15 hari dan nampak dah perut di sebelah kanan lembut Kadang-kadang sebelah kiri Tapi ada masa dia kata sakit kat Ida Dia kata sebab usus awak bergerak Yang bergerak tu keras tu Itu najis belum keluar Sebab tu awak rasa sekejap-sekejap sakit Sekejap-sekejap sakit Awak rasa macam nak, nafas pun susah Sebab pencernaan awak dah tak cantik Awak makan pun dia dah buang-buang-buang So Kak Ida kata daripada you minum air lemon you rasa macam nak minum air lemon, baik you telan aloe vera. Sekurang-kurangnya ada protection kat situ. So, ia yeah, ilmu ni, you all kena ada tau. Sebab tu perlu belajar dengan pakar nutrition kita malam ni dengan CBM by T. Healing crisis memang kena cerita dengan customer atau pesakit kita. Supaya dia tidak terperanjat. So, siapa-siapa yang kita jumpa, walaupun pesakit tu kronik, critical kita boleh jawab dan dia trust dengan kita. Okay? Sekarang ni sepupu Kak Fida, nampaknya usus dia dah banyak yang yang keluar najis tu tapi dia jadi collapse semula apabila doktor decide untuk dia pergi masuk kemoterapi. So 4 hari 5 hari dia tak boleh makan masuk kimo. Masuk air macam-macam kan kemoterapi. So dia collapse balik. Dalam tempoh 5 hari tu mak dia tak boleh jaga uh, jadinya bila ibu dia tak boleh jaga tak ada siapa nak suruh dia aloe vera Uh, dia collect balik dia tumbang balik sebab tu dia balik je rumah Kak Fida cakap kau suka tak suka kau kena makan juga benda ni walaupun dia rasa sebenarnya Kak Ida badan saya dah kering saya dah tak boleh telan apa-apa kata dia sebab bila saya telan saya dah start nak muntah saja dia nak muntah dia muntah sampai dah tak keluar apa dah kuning-kuning je keluar lepas tu Kak Ida cakap okey macam gini kalau awak rasa awak nak minum awak bagi tahu Uh, tapi yang awak minum tu perlu aloe vera, fiber, pomestin, shake semua Aku cakap dengan mak dia, tapi dia cakap dengan mak dia, mak kami dah tegaskan kat sini ya, Cik Mas kena kena paksa, tak boleh ikut sangat Okay, sekarang dia boleh survive, okay, dia, dia dah balik daripada hospital So rawatan tu uh, full treatment guna produk kita uh, So dia dah boleh ada energi sikit, dia tak collapse teruk sangat macam dia lepas kemo tu cuma Kak Ida cakap doa lah sebab dah nampak buku dia cengkung eh 8 hari tak makan kat hospital bayangkan lah tak makan apa-apa masuk air je cengkung dah macam ni leher dah panjang so Mak Kak Ida kata doa pada Allah sebabnya semuanya datang daripada Allah tak ada yang mustahil bagi Allah kalau dia nak sembuh so kita itiar lah sebab itu korang sebagai FBO, sebagai konsultan kesihatan, korang kena ada ilmu ni. Ah, kena berani. Jangan sikit-sikit takut. Sikit-sikit takut Kak Vida, uh, customer saya ni tiba-tiba berak berdarah Kak Vida. Lepas dia minum aloe vera je, kaki dia yang gaut tu terus tak boleh bergerak Kak Ida, Terus tak boleh angkat. Setapak pun tak boleh. Relax you kena jadi pakar nutrition yang customer atau pesakit kita boleh trust kita. Boleh percaya, oh pakar nutrition cakap macam ini. Okay, konsultan kesihatan tu cakap macam ni. Sebab tu kena ada ilmu. Ah, lepas ni kita akan buat setiap hari ahad eh. kita punya apa, tak silap sebulan dua kali. Kita punya pakar dengan doktor akan terangkan tentang tajuk malam ni healing crisis pakar dia of course dari CBMBT next akan datang Dr Paul So jangan lepas peluang Jadi rugilah anda Kalau tak ambil ilmu ni sungguh-sungguh Itu je lah daripada Kak Fida Ini pengalaman Kak Fida berniaga Kalau orang kata Kak Fida sangat pandailah Bercakap no Kak Fida banyak pengalaman Jumpa pesakit macam-macam Dan Kak Fida tak pernah skip Untuk masuk kelas ilmu Awak iman Kak Fida ada CBM level 2 pun Awak pernah nampak Kak Fida tak masuk kelas? Kalau Kak Fida tak tak buka muka tu mungkin sebab Kak Fida terlampau penat tapi macam mana pun Kak Fida akan duduk kat kerusi ni dan mencatat. Mencatat, okey? Ah, nak berjaya kena follow orang yang berjaya. Ah, pesanan terakhir. <laughs> okey, okay, terima kasih CPN Siti Rafida, ya Kak Fida, atas penerangan peneranganlah. Okey, maksudnya kat situ kita nampak betapa pentingnya kita sebagai FBO iaitu kita apa ni? ah uh, konsultan kesihatan kan ah uh, jadi bila ada a uh, customer kita sendiri ataupun customer kepada DL kita kan ah uh, tanya macam mana ni kenapa ah uh, saya berak pedara dan sebagainya so kita kena tenang dan kita kena ah uh, tahulah uh, kenapa berlaku ni healing crisis tersebut uh, so uh, a uh, kepada CBM Ezalin ada nak Ulas apa-apa satu dua perkara ke silakan <coughs> Gila eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <laughs> Kau minyak. Tadi tak buka telekom dengan Kak YT. Ustazah, Ustazah. <laughs> Kak YT punya kelas sangat dahsyat sangat luar biasa. Okey, uh, first, uh, terima kasih Kak YT. Kak YT pernah juga share tentang testimoni yang Kak YT tunjuk tadi tu. Memang first tanya tu macam sangat terkejut. yang cakap, eh kalau saya tak handle dah ni Kak YT. Ha, tapi Allah bagi pada orang yang betul-betul layak. Kak Fida tadi tengok kan waktu angkat video tu. Kak Fida telan-telan Nailio oh, ke tengok. <laughs> Takut kan? <laughs> okay. So, uh, itulah dia kan. Uh, bila kita berhadapan dengan healing krisis ni. Especially bila kita handle orang-orang yang banyak masalah. Kita jangan takut. Uh, kalau misalnya kita takut tu yang dia jadi, uh, jadi apa? jadi susah, kita jadi tak nak buat, ramai, ramai yang larikan diri sebab tak nak, tak nak menghadapi healing krisis orang. Saya dah pesan banyak kali, atasi rasa ketakutan dengan strategi, keyakinan, ilmu, ha, last kali tu ilmu, maksudnya semua orang kena ada ilmu, barulah korang boleh hadap untuk orang healing krisis ini. So kena ambil-ambil ilmu. Satu lagi selain ilmu, ha, korang kena makan produk. Kan dalam lima langkah untuk berjaya, salah satu dia adalah makan, guna dan share. Maksudnya kita ni ramai yang tak makan produk. Ha, kan? Cinta je bumbang-bumbang tapi tak makan produk. So macam mana nak rasa dia punya healing krisis? Ha, orang gastrik eh takpe teruskan makan kita tak tahu macam mana nak handle. So kita kena rasa dan makan. So saya pun nak share uh, saya punya experience. Macam uh, Kak Wida share experience tadi waktu kita orang di Sabah. Uh, ni kita ceritalah malam ni tentang bambangan. <laughs> bambangan, yang sangat, mm, lah. <laughs> uh, bambangan tu uh, dia adalah satu makanan di Sabah. Kalau di Semenanjung macam macam dia nampak benda tu macam Queening, macam mangga gitu kan So bambangan ni, benda ni kat Sabah ni Waktu tu kat Baiti Beli dengan Ustaz Adnan lah, dia beli kat sana Dia jerukkan benda tu tau Waktu tu, bila dia jerukkan tu Dia letak dengan cili merah Cili padi kecil-kecil tu Kalau di Semenanjung Benda tu uh, nampak macam jeruk mangga yang kita buat selalu ada asam bo ada cili tu kan. Ah ha, jadi kita orang ni ingat benda tu macam tu. Jadi kita orang pun makan tau bambangan tu macam makan buah jeruk mangga. First kita orang makan manggis, second kita orang makan bambangan, lepas tu kita makan cepedak goreng, lepas tu kita orang makan durian sabar. Nampak tak? Benda-benda yang kita orang makan dan makan tu tak ingat dunia. Yang makan Ustaz Adinan tapi Ustaz Adinan makan dia buang balik, dimuntahkan balik. Kak Mar makan secubit, Kak Baiti makan dalam tiga ketul, saya makan dalam dua ketul. Ha waktu tu. So <tuk nak cerita <tuk> yang Ustaz sakit perut dulu adalah Kak Mar. Ha Kak Mar sakit perut teruk sangat tau. Sakit perut sampai uh, dikata rasa macam contraction. Datang tu dalam keadaan pusing macam tu kan. Lepas tu Kak Baiti okey lagi. Ha uh, Ustaz Adinan dah sampai <tuk> dah sampai Kakak tak tahan nak gelap. Bisa <laughs> ada nak sampai dah terceret beret. Lari kat van Jonas. tak sempat buka pintu van tu dia dah nak terjun. Ha, sangat, sangat dah dahsyat. <laughs> Lepas tu. <laughs> Lepas tu kan. Uh, saya pula. Tak rasa sakit, cuma saya rasa attack dekat dada. Ha, waktu tu tak, tak boleh bernafas Sampai dekat uh, homestay, uh, waktu tu Kak Mar dah, dah collapse. Ustaz Adina dah sampai demam. Lepas tu Kak Baiti, uh, waktu tu okey lagi. Uh, dah beberapa sejam lepas sampai ke homestay, Kak Baiti tiba-tiba sakit. Sakit perut. Kak Baiti kata dia tak pernah ada GERD, dia tak pernah ada gastrik. waktu tu yang tak makan Abang Faiz dengan Ustaz Valah. Jadi dia orang yang bertahan. Waktu tu kebetulan kami ni ikut tim perawat kan. so malam tu Abang Faiz dia yang rawat kita orang. Dia rawat Kak Ma, dia rawat Kak Baiti, dia rawat Ustaz Adenan. Dan waktu tu saya ni sebenarnya orang yang sangat-sangat sensitif dengan makanan. Salah sikit makan, saya mesti jerit-jerit. Saya mesti kena gastrik silap boleh masuk hospital. Selalulah masuk hospital sebab masalah syarik-berik -syarik ni. Tapi nak jadikan cerita, waktu sebelum saya makan bambangan, malam tu kita orang makan seafood. So, bila makan seafood tu, saya dah rasa macam perut saya lain. Saya bukan rasa, saya rasa macam takut. Akan ah, takut, so saya telan bipopolis lima biji, saya ambil aloe vera satu mak. Lepas tu esok pagi tu sebelum kita orang start keluar saya telan lagi bipropolis 5 biji. Lepas tu waktu saya tengah buat shooting video tu untuk reel, saya minum aloe vera tu banyak kali shoot kan jadi half tau Daripada aloe vera tu saya minum That's why waktu tengah buat uh, Tengah buat benda ni Waktu tengah diorang makan bambangan tu Healing, uh, saya punya healing krisis Atau saya punya penangan Bambangan tu tidak seteruk Kak Baiti dengan Kak ha, uh, So that's why saya kata Kita kena makan dan hebat gila Propolis tu, serius saya, saya cakap macam uh, saya ya Allah saya rasa kalau saya tak makan propolis tak makan aloe vera memang saya orang yang pertama masuk hospital sebab perut saya sangat allergic sebab before ni saya ada gut saya ada gastrik kan ha, saya dulu mula-mula nak makan aloe vera ni rasa longkang tau ha punyalah teruk saya makan aloe vera so uh, so kita sebagai konsultan sebenarnya kita kena makan kita kena rasa kita kena amalkan baru kita mudah untuk bercerita dengan orang orang ha so macam mana healing krisis tu berlaku macam kat baiti tadilah Ah bila dia sendiri makan kan kalau ikut kan kat baiti itu lagi boleh tumbang orang yang makan sikit pun makcik saya kata bambangan ni cara makan dia ambil secubit je makan dengan nasi yang panas sebab benda tu berasid sebab dia diperap diperam macam tu kan tapi bayangkan kat baiti dia ambil tiga ketul sebesar cube nenas tu Ah ha, besar macam tu. Tapi dia orang yang paling last kali kena. Ah ha, maksudnya apa sebabnya dia memang dah protect badan dia dengan aloe vera, dengan pollen, dengan bipropolis kan. Ah ha, cuma saya waktu tu tak kena sebab mungkin saya overdose. Saya ambil overdose uh, supplement. Uh, jadi kalau macam dia orang ni mungkin ambil sikit-sikit kan. Ha, sebab saya takut ni cerit berit dan tu. So saya tidaklah teruk kena healing krisis. So uh, kita sebagai konsultan bukan kita sekadar tahu tentang healing krisis. Tapi kita kena makan dan rasa benda tu. Barulah kita rasa kita boleh cerita dengan orang. Ha, itu kisah dia kan. Ha, uh, Bipropolis sangat-sangat power. Serius. Korang kalau ada kena cerit berit atau sakit gigi. Atau ada customer yang tengah shake berit You terus boleh bagi Bipropolis ha, Terus je telan Kalau misalnya makan aloe vera tu Kadang-kadang lagi sakit perut Tapi Bipropolis ni sebagai painkiller ha, Dan uh, sebaru-baru ni uh, Saya pernah mesej Prof juga Prof Aziz Dia kata kalau misalnya tengah sakit kepala Sampai loya nak muntah-muntah tu Telan Royal Jelly 5 biji Vitamin C 5 biji ha, InsyaAllah itu pun boleh membantu juga Okay Okay itu sahaja Haa uh, saya serahkan semula kepada MC kita. Okey, terima kasih kepada CBM Ezalin, iaitu Coach Lin di atas uh, sepatah dua katalah penerangan dan pengalaman ketika uh, waktu ke Sabah lah ya, uh, last week. Okey, so memang tadi ulasan daripada uh, CBM Siti Rafidah dan CBM Ezalin, <coughs> kita tahu betapa pentingnya sebenarnya uh, kita sebagai uh, konsultan kesihatan ni memang kena tahu a uh, ilmu tentang healing crisis ni sebenarnya. Ah uh, okay kita kadang uh, makan suplemen ni okay, kenapa kita kadang ada healing crisis macam ni? Jadi bila kita tak tahu ataupun kita tak hadir tak hadir kelas ah uh, tentang a kira a pakar nutrition lah uh, yang ha uh, buat uh, di buat oleh uh, zoom ayat kira zoom kita ni kan ah uh, dan ilmu tentang a uh, healing crisis, ilmu tentang macam yang lepas Prof Aziz ah uh, tentang apa? Ah uh, gaut. Uh, jadi memang kita perlu hadiri kelas-kelas tentang uh, kesihatan ni, ah uh, tentang nutrisi ni. So jangan lepaskan peluang lah untuk kita hadiri kelas-kelas yang memang sangat-sangat best dan ilmu sangat-sangat mendalam lah. Okay. So uh, uh akhiri uh, majlis kita ni. Uh, sebelum tu saya mohon maaf uh, di atas segala mungkin salah silap ataupun kegugupan saya dalam mengendalikan majlis ni tak sempurna ke apa, kan uh, tapi terima kasih juga kepada uh, CBM Nurul Baiti iaitu Kak Baiti apa saya sendiri yang ah uh, melamar saya untuk jadi MC walaupun last minute tapi tak apa saya jadikan benda tu sebagai satu cabaran dan pengalaman untuk saya Ah, ha, ni first time ni jadi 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 MC ni ha tapi tak apa saya sahut je cabaran. Walhal pada akhir ni tu sebenarnya mula-mula tu macam ya ke tak ya ni aku nak jadi MC kan tapi saya cakap dekat Gabby ni eh, macam best je. Ha, kan macam ah ha, tak apalah boleh je lah kan. Pasu <laughs> mula-mula macam tak jadi sebab saya sebenarnya on the way nak sampai kedai makan kat ke tempat pak cik tadi kan dengan abang apa semua bawa mak saya cakap macam mana ni lah. rasa bila dah duduk nanti, saya kata ah, tak pula boleh je lah kot. ah rasa macam berapa ma bulan nak jadi MC kan. So, ah saya sahut je cabaran tu. ah jadikan satu pengalaman dan kita sebenarnya memang kena berani lah ke, ke depan. Ha, ah, dan sepatutnya tak perlu gugup lah kan. Ah, sebab saya pun dulu ah pengalaman pernah mengajar lah di sebuah ah sekolah swasta. Sekolah agama Tafis selama tiga tahun. So, ah sebab dah lama tak berucap depan depan anak murid kan dekat uh, hampir kepada seribu orang jadi macam lain pula bila aurat ni kita berucap dalam Zoom ni walaupun tak nampak muka kan ha, sebab semua orang dalam ni semua hebat-hebat sebenarnya ah saya hanya orang biasa saja tapi kita cuba jadi yang yang terbaik so saya minta maaf mohon ampun dan maaf sekiranya ada tersalah kata tersalah bicara Ah kita akhiri majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul asr. Subhanallahi wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw wa tawassaw bis-sabr. Amin ya rabbal alamin. So terima kasih kepada semua yang join kelas malam ni. Assalamualaikum pagi pagi pagi. Bye. Waalaikumsalam Assalam. <laughs> terima kasih lagi. Oh, speaker pula dah ni oleh speaker pula. Ah, aku datang. <laughs> InsyaAllah allah boleh-boleh boleh. Ha ha. Uh, Syukran Allah. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam semua. Uh, siapa nak end ni? Abang Abang siapa nak end? Ah, uh, Kak host tu. Dia dah tukar. Ha, ah, yeah. yeah. mm. okay, lah ya. Okey Kak Baiki, end ya. Okey, okey, okay. okay. terima kasih semua ya. Okey Kak Baiki, end 1 2 3.